T. Test test test. One two three, one two three. Sudah live? Sudah live ke belum? Sudah live ke belum? Belum lagi. Okay. My channel. Ha huh, patutnya dah live. Dah live ke belum? Belum lagi. Okay. Alright. Okay test cuba satu dua tiga. Okay. saya sudah live. Baru saja live boleh tengok boleh komen yang dah join boleh komen test suara saya punya audio okey tak kalau nak saya kuatkan audio boleh beritahu saya saya akan kuatkan saya punya audio nak benda ni Alright oh okey settle settle ada dah Haris Abdullah salam bang waalaikumsalam Shuzlina Sharif assalamualaikum waalaikumsalam baru ada orang ah tak lagi oh dah mula komen ada ni Pejal, Bosman, Assalamualaikum, Arpixma, Koko. Selalu komen kan? <laughs> Selalu join lah saya. Terima kasih. Okey, terbaik. Okey, Chun. Yalim Banda, Iz, Irwan Zaini, Doremi, John Johnny, John Johnny, Jona, Jonathan, Tararam Tam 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 Tam. Betul ke? John Johnny Jonathan. Itu bukan yang cerita Hindustan lama. Dan tan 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 tan. Okey, hadir Muhammad Apa ni? Dorimi tadi. Ni hadir. Salam dari Sabah Akmal Unang. Salam ba minta terang tentang fryer tahap kesihatan. Apa air fryer? Saya tak pastilah bab kesihatan. Uh, awak kelabu je video Video saya kelabu eh? Ya. Uh, ada something wrong ke, ke saya setting ni? Sekejap me. Yang komen lain okey tak? Video saya okey ke? Ada something wrong dengan saya punya video. Saya tersalah setting ke? Kelabu video. Light saya okey. Hmm kalau tidak saya punya color macam ni. Sekarang macam ni. Hmm Lighting Lampu sini. Dah. Lampu belakang dah hidup. Satu tu lah lampu tu saya bateri itu lupa nak cas. Okey je. Okey je. Kelabu. Okey je. Okey balon eh. Audio okey, video bolehlah. Abang <laughs> boleh tahu abang kerja apa? Inilah saya kerja sebagai producer. Uh, content creator dan producer lah. Okey apa projek hari ini? Hari ini saya uh, rehat. Ha uh, esok maybe saya akan buat video pasal bagaimana proses charging bateri. Ha uh, mungkin saya siapkan esok uh, video tu. Ha. Ah uh, uh, asal ramai kata kelabu video ni gerang pula. Hmm. Okey. Dia tidak kontras sangatlah. Okey. Mungkin tak kontras sangat. Ada yang tak suka kan nak kontras. Okey, saya boleh buat kalau nak saya saya boleh tambah kontras. Kalau nak saya deepkan lagi saya punya video ni. Sekejap eh. Ah, uh, kat mana eh? Okey, color correction. Okey. Saya naikkan lagi kontras. Okey. Ah macam oh, kuat sangat. Ah, ki kot. Okey kot kuat sikit kontras ah macam ni saya naikkan kontras sikit je ah mungkin rasa yang kelabu sikit tu kan sebab mungkin bahagian dark dekat saya punya color baju ni tak berapa nak hitam tu korang nampak macam kelabu sikit maybe ah ini pun saya tahu asal biasanya saya buat okey je okey soalan lain ah kita kan saya akan start jawab soalan okey yang baru join uh, Selamat malam Saya harap semua dah makan Dah kenyang Okay. Ha. Abang tak teringin nak beli drone DJI ke? Saya takkan beli drone. Kalau orang bagi, saya okey. Tapi drone saya takkan beli sebab saya tak minat dengan drone. Kenapa langsir warna kelabu? Ada sebab warna Tak ada. Ini saya sewa. Ah, ha, saya sewa studio rumah ni dan jadikan studio. Dan langsir dia kelabu, balon je lah saya tak tukar pun. Hmm. Sekejap hmm, Ya. Wait, saya tengok soalan Salam bang, kalau nak cari charger 18 watt contohnya, apa yang patut dipentingkan? Volt tinggi ataupun ampere tinggi? Charger 18 watt, charger handphone ke apa dia kita bukan uh, voltage tinggi ke ampere tinggi kalau handphone handphone ada spesifikasi dia kalau quick charge dia dah ada spesifikasi dia dia tak bagi dia takkan bagi current setinggi yang mungkin sebab benda tu automatik. ah uh, charger kita tu yang akan automatik. nak bagi kita punya kita punya mood tu berapa sebab kalau kita simply connect, uh, connect saja charger kita tu 18 watt ke 50 watt ke cocok kat handphone mula dia akan bagi dalam 5 volt Then bila dia detect, detect yang handphone ni ada uh, sesuai dengan quick apa Qualcomm quick charge ke punya sistem charging, dia akan naikkan voltage dia. Uh, itu je. Sebabnya kabel kita tu tak boleh nak hantar current yang tinggi sangat. Maximum pun dua ampere macam itulah. Dua ke tiga ampere lah maksimum. Tapi biasanya uh, dia akan cuba rendah daripada dua. Maybe dalam satu ke satu poin lima ampere. So kalau lapan belas watt tu Maybe uh, current yang dibagi tu 1.5 tapi voltage tu maybe dia akan set sampai 12 volt. Dan benda ni bukan kita set. Benda ni auto. Uh, auto detect oleh handphone dengan charger kita. Uh, kalau tidak memang akan berlaku kerusakan. Sebab tu dia ada ada jenis-jenis dia. Ada yang Qualcomm quick charge. Itu yang pakai Qualcomm. Kalau macam Macbook ke iPhone, iPad kan benda-benda uh, macam -benda ni dia akan pakai power delivery. Uh, itu dah lain dah dia tak tak apa tak boleh guna power delivery dengan Qualcomm quick charge. Kalau kita pakai charger Qualcomm uh, yang quick charge punya lepas tu kita punya uh, device ni adalah iPad contohnya. iPad dia pakai power delivery. Kalau kita cucuk kita tak akan dapat voltage tinggi tu. Dia akan bagi lima volt je. Uh, dia akan bagi dia akan bagi normal punya voltage. Macam standard USB. Uh, itulah. Dia bukan nak bila cari 18 watt tu uh, nak tengok voltage tinggi ke MTG tinggi tak perlu sangat. Ah, tak tak peduli pun, tak kisah. Yang penting what okey okey sebab benda tu adalah automatic. Ikut spesifikasi uh, sistem sistem charging dia. Sama ada quick charge berapa Qualcomm quick charge tu berapa? Ada 2.0, 3.0, ada 4 ke ada sekarang. Tak tak kisahlah 4, 5, 6 ke apa. Sama macam power delivery. Power delivery 2, power delivery 3, ada dia punya spesifikasi. Okey. Oh, satu lagi. Kalau ada orang yang uh, nak tanya saya about bisnes dia. Bukan untuk running bisnes. Macam dia ada page ke untuk page bisnes dia nak minta saya bagi nasihat, bagi cadangan sebab saya bidang saya aa, sebelum ni memang banyak bangun bangunkan bantu usahawan bangunkan platform bisnes. Boleh tanya. Aa, saya akan komen dia punya presentation macam mana dia letak akan apa dia segmentkan dia punya audien dia macam mana dia boleh apa macam mana dia present lah dia punya brand tu dekat online, website dia macam mana, Ah macam mana approach daripada design produk kepada website kepada media sosial dia macam mana? Boleh tanya saya. Ah benda tu boleh tunjuk saya boleh komen sikit-sikit sebab memang 9 tahun lebih ah itu kerja saya. Jadi kalau korang ada soalan boleh tanya. Kalau ada YouTube pun boleh komen. Ah saya akan saya akan kita review lah. Yang penting kalau nak kalau nak saya review YouTube tu pastikan YouTube tu dah banyak video. Jangan baru nak 2 3 video nak minta saya review. Jadi kadang-kadang baru sangat start ni tak ada apa sangat saya nak komen. Uh, dia akan berulang je. Dia macam agak boring untuk saya untuk komen. Uh, dia kalau orang dah lama dah macam dah maybe dah lebih dua puluh video dia cuba buat uh, itu saya okey okay, untuk saya komen. Okey Sekejap eh. Salam Cik Syafiq. Saya ada soalan CCTV. Sekarang masalah bateri drain dengan cepat sebab solar charger charging dia problem. Uh, itu lah. So, maybe ada ada problem lah sama ada bateri dah problem dah kong, ataupun uh, tempat untuk charge tu uh, kita punya sistem solar untuk charge tu ada problem. Sama ada ada sama ada tu dua aja. Uh, sama ada kita, kalau kita punya solar panel dengan apa unit untuk control charge tu masuk ke kita punya bateri itu yang problem. Itu akan membuatkan bateri apa tenaga itu tak cukup untuk masuk dalam bateri. Ataupun itu okey, tapi bateri dah kong. Bateri dah kong ni sekejap je full. Ah bila kita guna cepat dia drain. Ah itu masalah bateri yang ada problem. Jadi kena tengok, kena check mana satu. Kalau nak check macam aa, solution menjatu, kalau nak check, satu cara adalah kita boleh check dulu bila panas, kita ambil apa apa aa, multimeter check voltage tu dekat bateri kita bila panas. Adakah kita punya solar charger tu charge? Kita punya bateri. okay? Then bila bateri tu dah macam dah kita putuskan bateri tu dah macam bateri tu kita tanggalkan, kita check bila dah full charge bateri tu berapa voltage dia. Dapat tak 4.1 macam tu? Contohlah kalau pakai lithium ion, tengok 4.1 volt. Dapat tak? Sebab sini saya tak pasti ni. Dia pakai bateri apa ni? Ha, kalau pakai lithium ion tengok 4.1 tu dapat. Then bila dah guna 4.1 volt tu, kita cuba itu kalau dia dapat 4.1 volt maksudnya voltage dia dah full. Bateri dia dalam full capacity. Kita guna kejap. Kalau kita guna sekejap je kita punya CCTV tu boleh hidup. Maksudnya bateri tu problem. Ha, sebab kalau ikut kan kalau dah cecah empat poin satu volt bateri tu dah penuh dah. Dah penuh tak ada masalah. Charger tu berfungsi dengan elok. Tapi kalau dah 41 poin satu volt pun dia still cepat habis. Problem dekat bateri. Ha, kalau problem dekat solar panel dekat solar sistem solar tu dia nak charge pun voltage tak masuk. Kita akan tengok apa voltage ni nak tak tak dapat pun dah. Sebab bila dia charge voltage dia maybe hampir ke 5 volt macam tu contoh ini kalau yang jenis apa satu apa satu siri ha, One 1s punya sistem bateri kalau 2s kita tengoklah 7. Point apa 4.1 tambah 4.1 8.2 ah ha, tengok maksimum dapat tak 8.2 ke atas voltage semasa charging ah ha, kita kena tengok dia punya voltage kenapa bila editing foto atau video orang kata guna MacBook atau iMac adalah bagus Entahlah. Hmm, tak saya pakai MacBook saya, saya kata tak bagus. Aa, dia dia bagus dia bukan macam ni. Bila kata MacBook ataupun iMac tu bagus bila untuk benda-benda editing foto ataupun video ni bagus sebabnya memang spesifikasi dia kita beli je dah jenis yang mahal. Aa, orang selalu compare yang selalu saya tengoklah orang compare beli MacBook memang RM4,000 ke atas. 4000, 5000, 6000 sampai 12000 kat atas sampai 12000 pun ada kan yang MacBook biasa, MacBook Pro ke apa kan. Yang 16 inci tu lagi ada dekat 20000. So laptop tu dah memang dah mahal. Spesifikasi Apple memang mahal. Batu pula orang pergi compare laptop kalau nak laptop Windows, orang ke compare dengan harga 2000 lebih. ah ha, eh MacBook lah bagus, cantik, skrin cantik, apa semua touchpad semua bagus, prosesor okey. Ha, kita tengok kawan kita punya Mac, <coughs> kawan kita punya apa komputer laptop slow je. Memanglah harga dia dua ribu lebih. Itu dah lima enam ribu. Kalau nak compare, compare yang lima enam ribu compare dengan apa Microsoft, Windows punya laptop yang lima enam ribu. Korang akan nampak dia standing. Ada pro and cons. Ha, masa situ dua-dua ada strength dia, ada yang kelemahan dia. Dua-dua ada dia. Kalau Macbook kelebihan dia, dia optimize, dia punya bateri bagus, tapi kalau Macbook yang lama bagi saya tak bateri tak bagus mana pun sebab dia punya prosesor pun memang panas gila. Lepas tu pula dia bising tak sedap nak guna. Ha, itu kalau tanya saya. Kalau pakai Windows best. Tapi kalau sekarang M1 pun belum matang lagi jadi tak boleh nak kata M1 ni yang terbaik lah. Ha. So kalau pakai Macbook, screen dia for sure cantik. Dia punya touchpad dia for sure sedap. Keyboard dia memang best. Ha. Kalau pakai Windows, pergi cari macam Dell XPS laju, skrin cantik. Uh, skrin dia lagi cantik tak silap daripada Macbook. Touchpad dia okey. Setanding lah. Macbook lebih sikit sedap sikit. Macbook sedap sikit daripada uh, Dell XPS. Lepas tu apa lagi ya? Ah? Harga lebih kurang. Uh, harga lebih kurang. Design pun smart. Uh, so compare dua-dua. Cuma itu Macbook ini Windows. Windows dia open banyak software kita boleh guna. Macbook tak banyak software boleh guna. Software yang dia ada je boleh. Kita tak boleh nak godek pelik-pelik sangat. Kalau kita nak set up NDI ke macam streaming yang gempak-gempak, susah. Windows okey. Macam saya pakai laptop Windows je. Ni. Yang saya buat live streaming ni contoh ni. Oh. Ini. Apa ni. Laptop ni saya guna live streaming. Pakai my band, -band je. Ha. Live streaming saya cantik. Boleh mati kamera. Boleh macam-macam. Best. Macbook tu 4002 tu. Tak lepas. Tak boleh. Problem. Macam-macam kerenah dia. So, nampak? Satu situasi, PC, Windows punya lagi best. Walaupun yang murah. Ha, tapi satu situasi lain, Macbook tu menang. Ha, jadi, kena ada pro and con dia. Dia tak boleh kata Macbook, apa macam Macbook you lagi bagus buat video. Kalau Macbook M1 sekarang, kalau kata bagus buat video, kalau guna Adobe Premiere Pro, tak elok. Tak best. Ah ha, macam orang macam saya guna Adobe Premiere Pro. Orang profesional lain banyak juga guna Adobe Premiere Pro. Industri punya standard. Kalau dia buat YouTube, YouTube buat video seorang-seorang, tak ada collaboration dengan ramai orang lain, dia memang boleh guna Final Cut Pro. Software Final Cut Pro tu dek, untuk edit video dekat MacBook memang best, laju gila. hati. Tapi dia tidak sesuai untuk profesional punya uh, software, uh, profesional punya environment yang ada collaboration banyak-banyak tak sesuai. Dia seorang-seorang tak ada masalah. Dua, tiga orang dia orang pun boleh lah. Kalau profesional, file ni kena hantar ke sana. Projek ni kena hantar ke sini. Kena collaborate secara online. Secara cloud nak collaboration. Edit saya, edit depan. Yang tim saya lain edit belakang. Seorang so, lagi buat color grading. Semuanya secara online. Mana boleh? Tak lepas. Macbook tak boleh. Nampak? Ada pro and con dia. Tapi Macbook kalau software dia ada dekat Macbook, terbaik. Sebab dia optimize. Itu ha, tu kena kena study. Aa, saya tak boleh kata macam oh Windows lagi bagus, Macbook lagi bagus. Susah nak cakap benda tu. Okey. Kalau ada orang ada bisnes yang yang nak saya komen, dia punya page ke apa boleh bagi tahu saya Saya akan uh, usah kat komen ni. Oh banyak dah soalan ni. Saya dah mencecih banyak pula tadi. Banyak tertinggal. Ambil okay. salam bang. Boleh tak review channel saya? Okey, saya tengok dulu. Is official channel. Kalau video tu banyak, saya review eh. Sebab kalau video satu dua ni saya tak tahu nak ada komen apa. Sebab nampak sangat tak matang lagi. Dia tak ada effort sangat lagi untuk video tu. Okey. Is, sabar saya tak tunjuk dulu. Is official. Official ni pun satu lagi lah Nama official ni. Kalau boleh tukar tukarlah. Official ni kita rasa macam skema sangat. Bukan skema, official ni bukan kan okay. skema. O Perkataan official ni kadang kalau benda tu projek yang baru tiba-tiba kita letak official dia kalau dulu nampak macam official tapi sekarang nampak macam oh ini macam channel murahan. Ah, orang tak pakai dah official sekarang ni. Ni main basical ke apa ni? Ya. Ini eh is official channel. Okay, is official channel. This will say comment, review. Allahu Akbar, ni banyak shot. Apa ni? <laughs> ni oh, ni video pendek-pendek. Okay, okay, video pendek-pendek saya tak nak tengok. Misi membuat kolam tepi rumah. La ilaha ya illallah, main. Ah, uh, apa nak buat? Okey, main game. <laughs> Serius, video main game saya muak sebenarnya. Ah, uh, sebab macam saya tengok ni Okey, buat dapur eh. Ah. Uh, dia entahlah, maybe saya, sebab saya tak main Minecraft, main Minecraft kot. Bagi saya tak menarik. Ah, uh, sebab kalau yang menarik cuba tengok macam PewDiePie kan. Dia nak jadikan menarik, dia kena ada interaction dengan audience. Ha, ada ada kena tajuk dia, ada sesuatu yang menarik. Kalau kalau itu pun PewDiePie pun bukan berjaya sangat untuk buat konten yang menarik. Dia berjaya sebab dia dah popular. Kalau orang biasa buat macam PewDiePie, tak ada efek. Ha, tak ada efek. Kita kena buat sesuatu yang boleh menarik perhatian orang lagi. Ha, menarik dan manfaat. Manfaat ni bukanlah saya nak kata benda yang baik saja. Manfaat ni benda yang apa apa bila orang tu tonton kita punya video, apa yang dia dapat? Ha, kalau kalau kita target nak menghiburkan orang, kena pastikan video kita kalau main game pastikan menghiburkan. Ha, kalau saya tengok ni okay Ha, lah. lah. uh, saya entahlah. Saya tak saya tak saya, saya tak rasa terhibur. Maybe untuk geng-geng dia orang terhibur tapi entahlah. Minecraft ni terlalu banyak orang buat video Minecraft. Cuba tweak sikit. Kena jadi kreatif. Tapi saya bukan nak hentam buat video ni sebab bila dia buat video kita latih diri kita untuk belajar untuk edit video belajar dengan YouTube punya environment Aa, dia akan cuba teroka teroka macam mana nak main SEO kan dia cuba nak teroka macam mana nak design dia punya thumbnail skill-skill tu semua bagus Aa, cuma ini saya komen ni bab content quality content tu dia kurang kuasai tapi Usaha untuk buat konten ni memang ada. Ah ha, memang akan bagi kesan pada hidup ni adik ni, adik iz ni kan, akan bagi kesan. Sebabnya skill-skill tu akan digunakan pada masa depan. Cumanya kalau kita betul-betul nak push, nak dapatkan audience ni yang betul-betul grow macam orang yang berjaya dalam konten game contohnya, kena cari benda yang menarik. Ah ha, menarik dan buatkan orang uh, dapat manfaat tu. Kalau kita dapat tackle tu insya-Allah lah kita akan slowly akan grow, grow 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 grow. Kemungkinan untuk berjaya tu lebih tinggi. Okey, pendapat pasal bisnes Najib Asadok. Pendapat pasal saya tak tahu dia buat bisnes apa kecuali yang dia buat ajar orang be bisnes tu. Dia buat bisnes ajar orang buat bisnes. Itu standard sebenarnya. Ah, ha, macam kita masuk universiti, universiti, masuk kolej, itu sebenarnya bisnes juga. Bisnes mengajar orang. Ah kita masuk you bayar bayar 40000 itu bisnes. Ah bisnes orang yang banyak duit, orang ah, politician yang yang lama-lama dulu dia buat dia buat bisnes menggunakan saluran pendidikan. Bisnes. Buku teks orang buat buku teks untuk sekolah tu bisnes. Ah cumanya bukanlah bisnes tu saya nak kutuk? Ianya bisnes. Ah kita sebagai pelanggan orang yang nak gunakan perkhidmatan orang tu kita kena nilai lah adakah benda ni relevan untuk kita. Kalau dia nak belajar uh, nak belajar memasak, takkan dia nak belajar dengan Najib Asadok. Tapi kalau dia nak belajar nak buat marketing, relevan. Uh, cuma itu bab relevan. Tapi adakah cara Najib Asadok tu sesuai dengan dia ke tidak? Uh, itu persoalan lain pula. Uh, sebab saya jenis tak pergi kelas sebenarnya. Uh, saya memang tak pergi kelas mana-mana sebab saya jenis suka belajar sendiri. Aa, saya jenis orang yang suka belajar sendiri. Saya tengok orang lain saya belajar daripada orang. Tapi saya bukan belajar direct. Saya tengok dia saya belajar daripada dia tanpa saya minta dia ajar saya. Sebab saya saya lebih suka memahati dan belajar. Saya perhati saya belajar sendiri. Aa, saya tak suka macam oh saya nak belajar cara buat itulah. Aa, saya nak pergi kat dia. Boleh tak ajar saya? Oh saya tak buat. Saya takkan buat benda tu. Kecuali benda tu betul-betul kritikal. Contohnya saya ada jumpa nak belajar apa ha? itu. Ha? Saya nak belajar macam mana nak buat company sendirian berhad. Saya tak tahu. Ah, ha, saya memang bab company ni saya memang lemah sangat. Sebab itulah saya jumpa orang. Saya kata, "Bang, boleh tak nak ajarkan saya macam mana pasal sendirian bahat, berhad ni kan?" Ah, ha, abang tu pergi. Ah, ha, abang tu pergi ajar saya. Itu contoh. Tapi jarang. Hmm, jarang dia kalau benda-benda yang benda yang betul-betul saya tak boleh nak teroka saya rasa tak boleh saya nak spend masa sebab saya tak saya tak minat benda tu. Tapi saya kena belajar. Itu saya akan tanya orang. Ha, kalau tak biasa saya akan cuba teroka sendiri. Tengoklah. Ha, semuanya berbalik kepada relevan. Adakah relevan benda tu pada kita? Kalau relevan, kalau relevan, go on. Ha, kalau kita rasa tak relevan, kita boleh ada banyak saluran lain. Kita boleh pilih sebab knowledge sekarang ni bersepah. Yang berbeza adalah cara kita apply knowledge tu. Ha, okay. Sekejap ya. Ya. Salam bang, nak tanya solder kalau tip panas tak sekata sebab so apa? Panas tak sekata. Sebab kalau solder tip solder tip. Oh. Ni. Solder air punya tip ni kalau dia panas, jap ni. Saya zoom sikit eh. Ni solder iron kita, tip dia. Kalau panas sepatutnya semua ni akan panas. Saya tak faham, apa tu masuk panas tak sekata. Sebabnya tengok eh benda ni, dalam ni saya buka. Okey. Dapat ni. ini ada dia punya pemanas dia. Okey. Dalam pemanas ni akan bersentuhan dengan kita punya uh, solder iron ni. Okey. Masalah satu adalah kemungkinan pemanas ni dengan saiz uh, solder iron punya yang depan ni yang tip ni terlalu banyak beza dia. Ah, jadi dia mungkin tak bersentuhan. Maybe kejap panas, kejap tak panas. Itu maksud dia. Kalau saya tak, tak kalau itu maksud dia lah. Biasanya solder iron yang murah macam tu. Kalau solder iron yang okey sikit, dia tak ada masalah itu sepatutnya lah. Okey, kalau macam ni pun ada ruang sikit tapi still acceptable lagi. Ah, dia boleh goyang-goyang sikit tapi dia rapat sikit. Ada orang yang dia punya ini dengan ini jauh sangat saiz dia. Beza sangat. Sebab tu dia maybe tak optimum. Sebab kalau benda ni kalau sekali benda ni dah tip ni dah panas, semua depan ni akan panas ni. Ha. Cuma saya tak faham maksud dia tu. Panas tak sekata tu maksud dia adakah solder iron ni depan ni panas? Tak. Tapi belakang ni tak berapa nak panas. Ha. Saya tak pasti adakah itu maksud dia. Okey. Okay. Azlan Arif. Salam bang, saya ada YouTube channel juga, Repair Repair Elektronik. Tapi dalam bahasa Inggeris, audience ramai dari USA. Sekarang ni video let letter saya letak subtitle BM. Okey Azlan Arif. Azlan Arif. Uh, sekejap. ya. Mana rupa dia ni? Bukan dia. Sekejap eh. Asal Azlan Azlan Arif. Yang keluar ni adalah. Hmm. Sorry lah saya tak jumpa lah. Saya tak jumpa YouTube. Saya tak jumpa akaun tu. Azlan Arif adakah ni? Tak saya tak jumpa. Saya tak jumpa lah Azlan Arif. Sorry lah eh. Saya dapat saya dapat tak dapat jumpa. Salam bang. Kalau saya kena kenapa kalau saya cocok laptop dengan monitor, monitor panas. Saya tak tahu apa maksud monitor tu panas. Monitor sebab monitor akan hasilkan haba sebab monitor kita ada lampu, lampu tu akan panas. Cuma saya tak pasti panas tu kat mana, apa yang panas. Adakah panas tu normal ataupun bukan panas yang tidak normal. Kalau cocok TV okey okay tak? Okey tak ah? Kalau buat benda lain okey tak? Ataupun hanya bila cocok laptop saja dia panas. Ha. tak tahu. Saya tak pasti apa maksud dia. Case dia tak cukup maklumat untuk saya study. Okay. Bang kasih idea sikit untuk projek final year aircon. Allah. Saya idea ada. Tak ada idea lah nak buat projek apa. Saya idea dah tak ada oh hmm taklah final year aircon sebab saya pun tak tahu apa maksud final year aircon kena buat apa dengan aircon tu saya tak pasti ah ha, kalau saya saya pergi buat solar airconnya cuma saya tak pastilah apa maksud apa apa spesifikasi aircon tu adakah kita nak guna cuba uh, kena guna juga aircon ataupun kita boleh cuba guna solution lain untuk jadikan aircon. Ah contohnya kita boleh guna apa konsep aircon lain ya. Ha? Eh? kita cuba saya dah lupa nama istilah saintifik tu ada aircon tu kita boleh gunakan kita boleh gunakan air dia macam dalam konsep aircon biasa tapi dia lain sikit dia akan gunakan balang-balang apa macam PVC pipe banyak-banyak kan kita akan sejatkan air lepas tu aa, kita ubah balik wap air tu jadi air balik. Ha, so tenaga yang digunakan tu akan diserap. Tenaga untuk perubahan tu kan? Haba tu akan diserap oleh uh, air untuk jadi gas. So tenaga dekat apa suhu dalam bilik tu makin lama akan berkurangan. Ha. itu konsep dia saya dah lupa apa nama saintifik tu. Selalu saya tengok video dia. Ada video Pakcik tu. Ah, uh, Mat lah dia buat projek tu. Menarik. Kalau boleh itulah saya pun tak tahu apa nama video tu jadi saya dah lupa. Tapi ada solution lain berbanding aircon biasa. Tapi itu tak guna elektrik yang pelik-pelik sangat. Dia tak macam sistem aircon biasa. Jadi saya tak tahulah. Ha, sebab final dia pro, apa aircon ni, aircon yang macam mana? Apa projek dia sebab banyak benda pasal aircon. Ada kita boleh try aircon konsep lain ataupun kita kena guna spesifikasi aircon biasa tapi apa yang kita boleh buat dengan aircon tu ke Aa, saya tak pasti. Dan aircon pun bukan bidang saya sebenarnya. Ha. Okey, bang saja nak tanya. Abang rasa berbaloi ke lockdown sebulan kita ni? Average uh, setiap hari lima 5000 Hmm. Kalau tanya saya, orang macam saya menguntungkan saya lah sebab audience semakin banyak. Okay. Ini ini saya letak saya tepi dulu. Sebab orang macam saya, ada sebab lockdown ni, ada orang akan rugi, ada orang akan untung. Saya tergolong dalam golongan orang yang untung. Ah, jadi saya tak komplain sangat pasal saya, tapi saya boleh komplain pasal orang lain. Sebabnya, ianya ia akan bagi kesan pada kita punya ekonomi lah, Aa, for sure. Tapi itulah, saya nak komplain sangat pun susah. Sebab decision ni bukannya seorang buat. Ah, dia kumulatif punya decision. Saya pun tak tahu siapa yang betul-betul buat decision ni, keputusan dia macam mana. Kalau kita tengok kan macam tempat kerja dia banyak kan. Dia macam tu lah. Sebab kalau kita jadi orang yang buat decision, kita kena pertimbangkan banyak benda. Kalau kita tutup kilang, terus apa banyak benda akan apa stuck. Kalau kita tutup pekerjaan lain, orang mungkin akan struggle sikit tapi kita masih lagi boleh survive dari segi ekonomi. Sebab banyak benda still running. Uh, dia macam tu. Ataupun maybe ada kepentingan politik. Uh, jadi tak tahu apa apa benda yang bagi dia orang penting, apa benda yang bagi dia orang kurang penting. Sebab dia kena kalau nak buat decision macam ni, kena tengok apa yang paling penting. Paling besar kepentingan tu disusun dari atas, seluruh-seluruh ke bawah ke bawah ke bawah ke bawah ke bawah. Jadi bila kumulatif kan dia bincang-bincang-bincang, dia rasa ah kena lah macam ni je. Ah. Macam itulah. Dia nak taklah Saya pun tak tahu sebenarnya nak komen sangat. Sebab saya tak ada pada saya tak tak duduk dekat tempat orang yang buat decision. Sebab kalau saya duduk kat tempat orang buat decision, banyak benda saya kena study. ah ha, banyak benda yang mungkin kita tak nilai tapi orang yang buat decision kena nilai kan. Macam masjid lah. Kan? Masjid kita tutup kan. Nak kita setelah semua nyumat berapa lama dah. Kan? Yang dapat semua nyumat yang AJK je. Mungkin orang kata tak adil, tak adil. Tapi hakikatnya kalau dengar penjelasan wakil wakil kerajaan ke wakil apa yang ustaz-ustaz wakil-wakil masjid kan diterangkan kenapa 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 logik Ah ha, sebab apa dia hold macam tu? Susah nak komen. Ah ha, susah nak komen. Yang kita boleh buat kita jah berusaha aje. Ah ha, kalau ada orang susah tolong. Itu je. Itu je bagi saya yang sebab kita kalau fikir sangat benda macam tu pun no point sebenarnya. Kalau kerajaan tu buat benda yang salah, dia orang dapat dosa. Ah, ha, kita dok fikir kalau salah sangat, sangat dia orang pun, kita boleh suarakan kita tak suka. Tapi kalau kita terlalu heavy sangat, kita yang jadi tidak produktif. Kita buang masa kita. Padahal kita boleh gunakan masa itu untuk buat macam-macam. Itu -macam. uh, tu yang tu yang saya susah nak komen sikit benda ni. Okay. Hmm. Assalamualaikum. Nak tanya starting guna 3D printer apa yang kita perlu tahu? Okay. Ha, apps. Untuk 3D printer, Apps yang kita boleh gunakan adalah yang saya selalu guna adalah Tinkercad free. Ah uh, free je Tinkercad itu untuk design, design 3D dan kita design 3D saya pun yang simple-simple. Ah -simple. uh, dia ada kotak, cubit, apa cubik, bulat, uh, silinder, lepas tu kita design jelah tak susah mana. Mula-mula tu kena take time sikit untuk faham tapi lepas tu dah okey dah. Tu tak ada masalah. Kita tak boleh nak design yang terlalu gempak tapi boleh lah untuk benda-benda yang ada function kita boleh buat. Tinkercad T-I-N-K-E-R-C-A-D Tinkercad itu free Browser je, pakai browser je tak perlu, tak perlu nak install install Okay, Tinkercad tu kita akan hasilkan STL punya file File tu akan masuk dekat kita punya slicer 3D slicer Masuk slicer ni adalah software yang akan Bagi arahan pada kita punya 3D printer Untuk print uh, dia tak boleh daripada tri, file 3D tu Kita tak boleh hantar kat 3D printer Dia turut print tak Dia tak macam kita punya printer biasa kita kena bagi, kita kena ambil 3D file tu, masuk dekat kita punya software 3D, 3D slicer kita. Software tu akan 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 buat satu lagi format 3D, file 3D yang siap arahan. Macam mana nak print benda Allah ni? Ha. Nah, kalau saya pakai tu saya pakai Ultimaker Cura tak silap saya. Ulti Ultimaker Cura. U L T I M A K E R U R C U R A Ultimate Cura. Okey tulis tu. Uh, dapat tu kita dah ada design 3D yang percuma, download software percuma juga Ultimate Cura. Dua-dua dah percuma. Daripada Ultimate Cura tu kita kena setting pilih 3D printer kita. Beli lah mana-mana pun. Kalau saya pakai yang Biku B1 tu pun okey, senang guna. Kalau nak murah lagi ada yang Ender 3 Creality Ender 3 harga tujuh 700 lapan 800 Ada yang murah lagi yang kecil je. Tapi kecil tu tak practical sangat lah. Ha, better kalau nak beli at least start daripada Ender lah. Ender 3. Creality Ender 3. Ha, yang harga range enam 600 ke lapan 800 ni. Kalau betul-betul nak start. Tapi kalau nak start tapi best. Beli macam Biku B1. B-I-Q-U B1. Ha, saya, dia ada sponsor saya. Tapi banyak-banyak yang sponsor saya. Saya rasa tu yang paling best. Aa, dengan harga tu, tu paling sedap lah. Yang paling so far saya print jadi je. Aa, kurang masalah. Boleh pakai itu. Itu saja. Design dekat Tinkercad. Hantar file design ni pada kita punya Ultimaker Cura software. Software ni akan hasilkan file 3D untuk print. Untuk file 3D. File 3D. File untuk 3D printer guna. Lepas tu kita ambil file tu. Guna kita punya micro SD card cucuk dekat kita yang kita punya 3D printer, biarkan running. Ah ha, tu je. Okey, batu 3D printer ada lah dia punya size nozzle dia tu, dia punya muncung dia kan nak keluarkan apa filament dia tu, ada yang apa 2 mm, ada 4 mm, ada 6 mm, 8 mm, kosong 0.4 ah poin 0.2, 0.4 0.6, 0.8 ada size-size dia. Makin besar kita punya nozzle tu, makin cepat printing kita. Tapi makin tidak kemas. Ha, ah, sebab dia akan comotlah lah sebab dia besar-besar ada -besar, print. Kalau makin halus, cantik. Tapi take time. Okay. Okay. Ada bisnes tak? Selain daripada YouTube, ada bisnes tak? Salam bang. Kenapa on account 50 minit, tiba-tiba keluar air, menitik-nitik kat lubang angin tu. Ah, dah tersumbat lah tu. Ah ha, dah tersumbat. Boleh, boleh jolok-jolok sikit sebab aircon memang akan sentiasa keluar air. Dia bukan keluar air sebenarnya. Air, wap air daripada apa, daripada rumah kita tu akan, sebab aircon kan menyejukkan. Menyejukkan. Maksud menyejukkan tu, haba tu disedut angin masuk dekat kita punya kipas belakang aircon tu kan. Masuk, angin tu masuk. Masuk angin dalam aircon belakang-belakang jaring-jaring tu ada besi-besi tu. Besi tu akan menyerap haba daripada angin tu. Daripada udara. Ha, dalam udara ada uap air. Bila dia dah sejuk, terjadilah daripada uap air tu jadi air balik. Ha, air tu yang akan masuk dekat kita punya longkang kat aircon kita ada macam longkang tepi tu. Longkang tu akan keluar dekat tube. Kan ada tube air yang menitik-nitik keluar kat rumah kita kan. Ha. Saya tak tahu lah istilah tu apa Air tu patutnya dibuang Kalau air tu kita menitis Maybe uh, tersumbat lubang tu uh, Habuk disebabkan habuk ke apa Cubalah bersihkan Bersihkan bawah tu Jolok-jolok sebab saya kadang Saya ambil Saya ambil apa Apa Benda untuk jolok Saya jolok uh, Saya jolok-jolok lubang tu Ataupun saya cabut yang kat luar punya Saya cabut dia punya tu kan. Saya cabut sebab dia longgar sikit. Dia orang tu tak orang tu tak pasang ketat. Saya cabut longgar tu kan. Aa, saya korek lah kalau ada benda something tersang, tersangkut ke apa. Kalau kat dalam pipe tu tersumbat saya masukkan air siramkan aa, biar keluar benda tersumbat tu. Sebab so, kadang, kadang maybe habuk. Itu kemungkinan lah. Aa, sebab saya bukan orang repair aircon. Jadi saya tak tahu sangat. Tapi itu kemungkinan yang kita boleh usahakan. Aa, nak senang lagi panggil aircon memang dia boleh buat. Hmm. Bang, saya confused. Intel atau Ryzen untuk laptop? Ryzen. Tapi kita tengoklah. Ryzen lah. Ryzen tak ada masalah dah sekarang. Anda kata kalau kita nak pakai Intel. Susah lah Intel. Ryzen lah. Ryzen sekarang menang Kalau ada Ryzen 5000 punya untuk laptop. Itu dah terbaik dah. Pakai itu. Ah Tak fikirlah. Dah tak ada masalah dah. Dulu ada lagi sikit kena pertimbangkan. Sebab ada Intel bagus sikit kat sini. Uh, Ryzen kurang sikit kat sini apa-apa uh, dia punya flat apa dia punya optimize dia ada beza sikit. Intel okey. Edit video Intel okey sikit. Sekarang dah Ryzen je. Uh, susah Intel nak lawan. Dan bateri pun jimat. Intel pakai current tinggi tau. Intel yang macam latest punya teknologi Intel nak lawan dengan Ryzen dia punya power tu kena guna tinggi. Bila guna power tinggi, dia akan jadi panas. Bila panas, laptop cepat rosak. Itu for sure, bila panas. Ha, bila panas, itu tandanya dia gunakan banyak tenaga. Bila guna banyak tenaga, bateri cepat habis. Bila bateri cepat habis, kita akan cas selalu. Bila cas habis, cas habis, bateri kita tak tahan lama. Ha, nampak? So, Ryzen lah. Ryzen lah. Ryzen nak, susah lah nak lawan Ryzen sekarang ni. Macbook kayangan sikit harga dia. Sebab spek dia. Ah kalau dulu pun kalau dulu pun memang kalau dulu saya rasa tak berbaloi MacBook tapi kalau lepas lepas M1 ni akan agak berbaloi dengan harga dia sebab dulu mahal gila tapi tak adalah laju sangat ah banyak laptop punya Windows yang laju setanding ataupun lebih laju sebab dia pun pakai Intel juga kalau sekarang baru boleh saya valid saya rasa valid harga dia ah MacBook Cuma dia belum optimize lah untuk M1 ni. Kayangan harga tu standard. Sebab kalau kita nak beli laptop yang setanding dengan Macbook, Windows pun ada. Ada je laptop Windows sampai puluh 20000 Ada. Ada. Pakai pakai desktop punya prosesor pun ada. Aa, ada. Jangan risau. Belah-belah ribu pun ada. Boleh lawan punya Macbook. Lagi laju dia Macbook. Tapi... Tapi design dia lain. Ah, tak adalah design kemas macam apa Macbook tu. Tengoklah. Hmm. Assalamualaikum Abang Syafiq. Kebiasaan bateri lithium ion ambil berapa lama untuk dia rosak? Okey, lithium ion tak silap saya dalam 500 charge cycle kot. 500. 500 daripada 100% ke kosong. 100% kosong, 100% kosong, 100%, kosong. 100, kosong. 100 kosong. Ulang 500 kali, charge habis, charge habis, charge habis, dia akan performance dia akan drop. Ah, ha, dia bukanlah terus rosak, performance dia akan drop. Kalau lithium polymer dia awal sikit. Dia 300 cycle kadang dah kiok dah. Kalau lithium polymer, lithium iron dia lama sikit tahan. Ha, uh, kalau a uh, lithium iron kalau kita guna pun biasanya kalau kita tak guna satu hari tu full daripada 100 ke kosong, kita tak guna sampai habis, kita guna setengah lah contoh, setengah kita guna satu hari kan. Setengah. Esoknya apa malam tu kita charge balik sampai full. Itu bukan maksud Char, apa full charge cycle tak dia kena betul-betul kosong sampai habis maksudnya kalau bermula tu kita dah kos apa seratus kita guna lima puluh kita charge balik itu baru setengah cycle esoknya kita guna lima puluh kita charge balik itu dah baru dapat one cycle okay one full cycle bermaksud dalam dua hari baru satu cycle uh, kalau kita punya bateri itu boleh tahan dalam lima ratus uh, charge cycle Uh, satu tahun ada 365 hari. So, kalau kita charge setiap hari full sampai habis, maksudnya setahun lebih, setahun setengah macam tu, kita punya bateri akan mula look apa, makin kurang dia punya apa, dia punya Allah Akbar, dia punya performance dia. Maybe dia punya dia punya capacity tu makin rendah. Dia tak boleh hasilkan karir yang tinggi lagi. Uh, itu contoh. Tapi kalau satu hari, eh, tapi kalau Setiap dua hari, eh tak. Kalau satu hari dia guna lima puluh kan? Esok pun guna lima lima puluh Maksudnya dua hari baru dapat satu charge cycle. Itu akan tahan lebih lama. Sebab kalau bateri tu boleh tahan dalam lima ratus charge cycle, maksudnya tiga ratus enam puluh hari, tiga ratus enam puluh lima hari kita baru guna dalam seratus lapan puluh apa tiga ratus enam puluh lima hari seratus lapan puluh bagi dua apa? Seratus lapan puluh dua setengah ya 182.5 iyalah saya mencongak a uh, 305 300 365 hari bahagi 2 oh 182.5 wow Okay. 182.5 Ah uh, maksudnya baru 182.5 charge cycle kita boleh guna lama lagi a uh, sebab kita boleh guna sampai 500 charge cycle baru dia punya performance start drop Ah uh, dah drop kan uh, apa maksudnya kita boleh guna Maybe dua tiga tahun. Nampak? Ha, kalau kita guna kurang lagi maybe kita guna sampai empat tahun lima tahun. Itu je lah agak-agak dia. Kena tengok dia punya charge cycle. Dan macam mana kita jaga bateri itu? Kita letak dia tempat panas sangat ke? Kita punya bateri itu sentiasa full charge ke? Bateri lithium ion tak boleh sentiasa full full charge. Kalau sentiasa bagi full charge je dia akan tak tahan lama bateri dia. Okay. Next soalan. Bang hitsing dengan kipas mana lagi cepat sejuk? Susah nak cakap sebabnya tak bagi tahu hitsing besar mana. ah ha, dan tak bagi tahu kipas tu kipas kuat mana angin dia. ah ha, yang benda yang perlu dipertimbangkan adalah sebanyak mana haba tu dikeluarkan. Kalau guna hitsing kita boleh keluar haba banyak. Kalau kita guna kipas, haba dapat haba yang dapat dikeluarkan tu sikit je. Maksudnya hitsing lagi hitsing lagi elok. Tapi anda kata kita tambah hitsing, haba tu keluar sikit je, kita guna kipas laju, kita dapat keluarkan haba lagi banyak. So kipas menang. Ha, kena tengok. Kena tengok. Ha, dia tak boleh main cakap sebab ada certain, ada case yang kita just letak kipas je dah boleh elok. Ada case, luas permukaan tak cukup untuk haba tu keluar. Jadi nak tak nak kena tambah hising. Ha, kena tengok case tu apa benda. Maklumat tak cukup untuk saya compare nak kata mana lagi elok. Salam macam mana nak tahu satu device ataupun lain-lain internet connection boleh support Wi-Fi 6? Dia tulis Wi-Fi 6. Ah, ha, tengok kat detail dia. Kalau dia ada Wi-Fi, dia tulis Wi-Fi 6. Pendapat abang apa tentang brand Xiaomi? Peminat saya peminat Xiaomi sebab dia banyak keluarkan smart device. Banyaklah Xiaomi ni banyak sebab dia bukan Xiaomi sebenarnya. Dia kadang dia banyak brand-brand lain yang guna nama dia yang yang macam buat deal dengan dia, company-company lain buat deal dengan dia untuk hasilkan produk tu. So sebab tu Xiaomi banyak gila line up. Basikal ada, uh, mesin coding rambut ada, handphone ada. Ui uh, banyaklah. Sebab kan saya duk promote Banggood. Banggood tu banyak gila barang Xiaomi. Uh, memang pelik-pelik ada. Smart home ada kan. Macam-macam. So komen saya kebanyakan yang Xiaomi punya Kebanyakan barang yang hasil keluaran Xiaomi Kualiti dia so far saya tak pernah jumpa yang kualiti dia rendah Dia kualiti pertengahan ataupun bagus Contoh eh Xiaomi ha. Ni Ini pun Xiaomi punya Ini Mi punya Mi Ha Xiaomi Screwdriver ni puas hati saya guna ah ha, screwdriver elektronik ni Ele screwdriver elektrik ni untuk saya guna projek-projek DIY saya kan masuk dah banyak video dah saya guna benda ni dia punya design bear guna okey dia punya tip screw tip ni pun ah screw tip lah screwdriver tip ni pun apa tanda nama ni ini pun bagus tau berkualiti punya bukan jenis kalau yang yang biasa kita beli kita screw sikit Depan ni dah ada hancur dah Ini saya dah selalu screw Screw tu yang hancur Depan ni still maintain So dia guna kualiti Material yang berkualiti Yang tahan punya Bukan murah Ah, Kalau yang yang lain Kadang dia punya tip ni Pakai Nampak macam smart Tapi tak berkualiti Dia cepat rosak Sebab screw driver tip ni Kita rasa macam Kan ada kita tengok screw driver Ada yang mahal kan Ada yang murah kalau kita tengok yang murah tu, kita guna sekejap je. Depan, depan tip tu cepat rosak. Kalau kita guna kualiti tu yang mahal orang guna kalau orang buat kerja betul-betul kan dia akan beli yang mahal punya. Kadang lima puluh ringgit satu screwdriver tu. Sebab apa? Sebab tahan. Dia punya tip tu, tu kuat. Kalau kita ter, tersalah skru ke apa skru rosak. Bukan kita punya skru driver yang rosak. Ha, sebab skru, dia pakai material tu kuat punya. So far saya jumpa yang Mi punya ataupun Xiaomi punya uh, barang tak pernah lagi yang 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 low quality. Ha, at least pertengahan lah. Paling kurang cikai pertengahan lah. Dia tak ada yang low. Hmm. Salam Cik Syafiq. Nak tanya, boleh tak tukarkan hardware yang rechargeable menjadi wire cable? Bo kalau boleh, boleh tak? Boleh tak akan datang tukar shaver rechargeable kepada wayar, wire, wire cable? Sekian terima kasih. Boleh. Tak ada masalah. Sebabnya segala, segala barang elektronik ni dia DC. Ha, kita just perlu tahu daripada kita tengok kalau contoh kita nak tahu kita tengok dia punya bateri tu. Bateri tu berapa volt kita kopak tengok kadang-kadang dia kalau pakai bateri lithium, lithium mesti 4.1 volt. Mesti punya 4.1 volt bila full. Average dia biasa kita akan tengok dalam 3.7 volt. Tapi kalau full 4.1 volt. Itu lithium. Kalau dia buat dua in Siri, maksudnya kalilah dua. Lapan dua volt. Tukar je. Cari uh, power supply yang boleh supply lapan dua volt. Itu je. Kalau kita rasa benda tu pakai satu je bateri, ambil USB charger sebab so USB charger akan bagi uh, bagi elektrik dengan kadar lima volt dan maksimum dua ampere. Itu USB biasa. Standard. Kalau dia pakai satu saja satu saja Uh, bateri boleh pakai yang itu lima volt tak ada masalah dia tak susah cuma kita kena tengoklah bateri dia macam mana saya pernah buat ke sebelum ni ya banyak video lebih kurang dah sebenarnya saya buat tapi bolehlah nanti saya try saya ada satu bros gigi lama bros gigi eh, apa yang oral b punya bros gigi yang berpusing tu kan dah lama tak guna dah sebab dah, dia punya bateri dah kong dah dah beli baru dah dah berbulu umut dah Nanti saya cuba kopak, saya cuba buat external, pakai external punya power bank. Ah, ha, maksudnya cocok USB power bank bros gigi. Tak payah pakai sebab dia punya bateri dah dah rosak kan. Saya akan buat, okey. Nanti saya akan buat. Menarik juga tu. Hmm. Wait. Allah. Ha. Ya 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 ya. saya ter skip banyak soalan ni sebab tiba-tiba pula uh, banyak gila keluar keluar soalan. Salam bang, saya punya BMS 3S panas, bateri lithium ion dua biji. Mati satu. Eh, sebiji panas mendadak. Sebiji voltage sampai Jai, eh. TGS panah bateri litium ion dua biji mati. Okey, so dua bateri tu dah rosak. Kalau TGS dua bateri dah kosong per satu volt, maksudnya bateri tu rosak. Bateri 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 litium ion dia takkan dia takkan lebih rendah daripada satu volt, patutnya. Kalau dia rendah daripada satu volt, dah rosak dah tu kira rosak. Dia kalau low pun, dia akan dah cut off dah tu. Cut off voltage dah ada dah. Ah ha, dia patut dah cut dah tak ada dah. Kita tak boleh guna dah. Dia maybe rasa dalam 2, 2 point berapa volt lah. Saya dah lupa lah. Ha, kena tengok kena tengok balik data sheet dia. Tapi dia takkan sampai bawah 1 volt. Tak silap saya lah. Ha, ini boleh check balik pada data sheet eh. Kalau bawah tu dah sampai boleh kosong tu, maksudnya bateri lithium tu dah rosak. Bila dah rosak, batu satu biji bateri tu akan di-charge mendadak tinggi gila. Ah ha, itu sampai kalau betul sampai 4.5 volt itu pun entahlah. Sebab saya tak tahu nak test tu pakai apa. Adakah betul-betul tukar satu-satu, check satu-satu ataupun masa dah connect tu baru check. Ah ha, adakah dah connect tiga-tiga tu check dapat 4.5 volt. Tapi bila check satu-satu dapat 1 satu volt 1 volt je. Tak sampai 0.1 volt. Ha, ah saya tak tahu kes dia macam mana. Ryan Platinum. Abang memang tak nak try slow mode untuk chat ni ke? Untuk mengelakkan spam? Tak sebab saya live bukan guna Facebook. Bukan guna YouTube. Jadi saya tak nampak YouTube punya spam sangat sebenarnya. Kalau macam saya perasan spam ni. ah, ha, Kalau saya perasan. Saya akan put user in timeout. Ah, ha, Kalau saya perasan lah. Baru, baru perasan abang dah start pakai spray mata baru. Ha? <laughs> saya ingat tak ada orang tegur. Saya itu memang tak boleh lah. Saya kena tukar juga cik mata ni. Ni cik mata lama saya ni dah patah sebenarnya. Patah saya dah guna berminggu ke lah. Saya pergi gam gajah di sini. Saya okey. Tak ada masalah. Cuma ni eh, nampak ni. Tengah ni dah bercala dah. Anak saya duduk jatuhkan memanjang. Selalu jatuhkan saya punya cimata ni. Cala tengah ni. Gimas saya. Walaupun saya punya rabun tak tinggi. Rabun saya 50, seratus sebelah, sebelah Tak tinggi. Rabun saya. Tapi saya silau. Saya silau. Uh, dan disebabkan saya ni jenis, jenis, orang yang agak kritikal dalam melihat. Saya suka fokus satu benda tu. Kalau rabun sikit pun, saya akan jadi macam saya akan cuba nak fokus juga. Saya akan paksa su, fokus. Jadi bila saya paksa, untuk fokus tu, saya jadi pening sangat. Campur silau sikit, lepas tu dia rabun sikit. Sebab saya memang jenis, kalau macam wife saya kata dengan saya lah, kalau saya bab design ni, saya nampak tepi tu tak center sikit je, saya akan saya akan tak puas hati. Ha. Jadi macam sama macam saya bila saya tengok mata, macam saya tengok jalan kan. Saya tengok apa apa signboard tepi ni, blur. Dia, dia ada blur sikit. Bukan blur, blur teruk pun. Blur sikit je saya rasa macam blur ni. Tak puas hati. Ha, saya akan cuba nak fokus juga. Jadi benda tu mengganggu saya. Saya rasa tak puas hati sebab saya tengok tu ada blur sikit. Patutnya benda tu jelas. Jadi dia blur. Tu yang nak tanya Saya tak pakai cermin mata tak ada masalah. Tapi benda tu merusingkan saya. Tu yang saya kena tukar under spot ni. Sayang bercala. So saya gunakan ni untuk spare part lah. Oh, rasa ni. Saya ingat. Sebab saya rasa saya guna. Macam lebih kurang je design dia dahsyatlah mata ni. <laughs> ya saya haus ya. Kering kata tekak saya. Saya dah ready dah barang nak buat air ni. Eh eh. Ini air air minuman favorite saya iaitu madu. Okay, madu madu asli dan cuka. Saya pakai cuka kurma. Saya suka dia punya rasa menyengat tu. Rasa menyengat cuka. Lepas tu manis-manis madu. Oh memang best. Ah tak cukup madu. Masam. Pakai kain lekat je bang. Yes. Saya memang pakai, pakai kain je. Ha, kalau keluar rumah pun kadang tak pakai baju. Tu standard lah. Cuma takkan. Takkan tak pakai baju kat dalam buat, buat video live pula kan. Apa wifi yang kuat untuk buat kelas online? Soalan ni saya tak pasti. Apa maksud dia? Line tak kuat ke? Internet tak laju ke? Uh, sebab kalau internet tak laju, kena tengok internet. Kena tengok kat device tu berbanyak dalam rumah dia tu. Maksud tak kuat tu line ke apa? Saya tak pasti. Kalau line, kena dekat lah dengan kita punya router. Abang berani buat ada plan nak beli ataupun sudah review iMac. iMac saya tak nak beli. No point lah saya, sebab saya dah beli MacBook M1. Macam no point beli iMac buat apa? Dahlah spesifikasi lebih kurang je. Pakai M1, saya kalau beli, saya nak tengok MacBook uh, M1x. Ah uh, saya target ah uh, 16 inci dia punya. Saya nak tengok kualiti dia macam mana. Kalau dia boleh edit video dengan best guna Adobe Premiere Pro, saya akan beli tu. Saya akan jual saya punya desktop ni sebab saya dah malam nak pakai desktop sebenarnya. Desktop best main game. Tapi dululah. Dulu saya suka main game baru je saya test. Main game baru je saya test kan. Dok beli dekat Steam tu beratus-ratus kan. Tapi sekarang dah saya tak main game. Saya main game tapi saya main game Dota je. Kalau ada game yang special sikit pun macam Little Nightmare yang first person punya apa yang story mode punya game. yang ada story. Bukan game lawan-lawan sangat. Kalau game dalam lawan saya suka main Dota je. Game lain kena first person, bukan first person apa panggil lah solo game lah. solo apa konsep game tu yang yang jenis solo player punya main game kan? Ah, itu baru saya main. Yang best yang ada story. Kebanyakan game lain tak ada. Ah, tu yang saya rasa macam membazir saya punya komputer tu sebab komputer tu laju. Laju dah, dah terlebih-lebih laju dah. Ah, sampai no point dah. Saya nak laptop. Tapi laptop saya tak tak jumpa lagi laptop yang betul-betul laju yang buatkan saya puas hati. Uh, Windows pun ada lah. Adalah. Saya try yang yang ada lah. Saya pakai Asus, Asus Tuf eh, Asus ROG, Strik. Uh, saya tak tahu apa yang, Tapi Strik lah, Strik 3. Saya pakai yang tahun lepas punya, dua tahun lepas, dua tahun lepas punya Strik. Pakai Intel lah, RTX 2060. Okey tapi tak boleh lawan saya punya desktop. Aa, kalau ada laptop yang boleh standing buat kerja. Main game tak ada masalah sebab game saya bukan game berat. Saya nak betul-betul buat kerja laju gila. Aa, saya nak edit video tu saya nak betul-betul laju. Edit dah lah sebab saya, saya punya video ni 4K saya nak betul-betul boleh edit laju 4K. Saya tak jumpa lagi. Bukanlah tak jumpa saya rasa ada tapi yang sesuai dengan bajet tu tak lagi dengan bajet dengan dia punya ketahanan bateri sebab kalau laptop yang laju kalau Windows biasanya tahan 2 jam je. 2 jam ataupun sejam ah ada punya bateri dia. Memang saya tak suka kalau 2 jam je tahan untuk buat video, edit video mana lepas. Saya edit video kalau pakai bateri maybe video saya 3 jam macam tu nak edit. Kalau pakai komputer macam ni power banyak tapi saya tak boleh bergerak. Ah ha, kalau MacBook M1 tu saya ingatkan boleh tapi tak lepas untuk untuk pakai Adobe Premiere Pro. Aa, sebab prosesor macam laju tapi tak cukup laju sebenarnya. Bateri tak bateri kalau tahan lama, kalau tu lah saya nak tunggu MacBook M1X yang 16 inci sebab saya suka laptop besar, yang screen dia besar. Then saya nak ah yang kalau boleh grafik yang paling banyak dia tawarkan saya nak belilah. Tengoklah kalau ada bajet saya belilah. Saya nak yang itu supaya kalau edit video saya boleh tahan at least masa edit video 4K saya boleh survive edit 5 jam. Kalau boleh saya akan beli. Ah itu je. 5 jam ya. Ah kalau boleh guna 5 jam tak ada masalah untuk edit video. Kalau web browser saya tak penting sangat tak kisah sebab saya pakai iPad je. Okay. Bang boleh re, uh, refer Laptop murah untuk student IPT tapi sistem dalam ni lancar dan support OBS Studio. Boleh kerja heavy like edit. Tengoklah laptop murah tu berapa harga. Kalau dalam 2800 ke bawah, saya, se saya cadangkan ambil Ryzen 4500U. Main game boleh, edit video boleh, kalau full HD lah. Edit video boleh, nak pakai software pelik-pelik, tak ada masalah sebab dia agak laju, ada integrated uh, integrated punya grafik tak ada masalah. Ryzen 4500U. Kalau nak kurang sikit bajet, pakai Ryzen 4300U. Kalau nak jimat sikit bajet. Ah ha, itu mungkin dapat dalam 4000, eh 4000 pula dalam 2400. Tapi kalau bawah 2000 tak ada yang laptop yang laju yang boleh buat kerja. Itu semua dah kategori lembap. Kalau bawah 2000. Kalau nak yang boleh buat kerja, yang edit video sikit, bolehlah install software itu ini Adobe Photoshop semua lepas bukan paling laju tapi boleh yang acceptable still okay lah okay okay lah okay sedap lah beli yang Ryzen tu lah Ryzen 4300 ataupun ada bajet lebih 4500 RAM 16GB cun ha, tak payah fikir grafik card apa semua tak payah, tak payah fikir nak pakai Nvidia ke apa tak payah itu dah okay dah cun dia punya feeling video dia punya feeling laptop tu tu umpama laptop yang harga lima 5000 pada 4 tahun lepas ah ha, 4 ke 5 tahun lepas laptop yang harga 5000 itu dia punya power dia ah ha, yang dekat Ryzen 4300U ataupun 4500U teknologi laju sekarang dan <laughs> meningkat ah ha, laptop tu kira murah tu 2000 lebih dapat laju macam tu bagi saya dah murah kalau dulu 2000 lebih memang lembap Okay. Hmm. Salam tuan, nak tanya apakah peralatan paling murah dan sesuai untuk anak-anak guna semasa PDPR? Terutama Google Meet, jika gunakan phone, skrinnya kecil. Guna tablet lah. Haa, ah, tablet. Tablet Android. Nak tengok harga dalam tujuh ratus, lapan ratus, enam ratus ke lapan ratus saya rasa dah okey. Sebab laptop kalau tablet Android harga lapan ratus dah kira okey. Dah kira okey. Dah kira laju boleh buat macam-macam sebenarnya. Tapi dia tak boleh macam-macam install sampai install pelik-pelik. Kalau kita guna dia still boleh install pelik-pelik tapi dia tidaklah advance sangat tapi untuk budak okey kot sebab dia still support Word Cuma Word tu bukan versi yang full Word Microsoft Word. Tapi okeylah sebab kalau budak pun guna komputer Microsoft Word kat komputer kita tak guna uh, full punya Microsoft Word, punya features. Kalau budak-budak, a uh, budak-budak tak guna full. So bagi saya okeylah tablet. Sebab kalau beli laptop, laptop 800 itu laptop lama tu, tak tahulah dia lepas tu. Kalau laptop seribu setengah. Kalau laptop harga seribu setengah still tak best. Still lembab. Tablet yang harga lapan ratus tu akan lebih laju daripada laptop harga seribu setengah. For sure. Ha. So kalau nak tanya saya tablet kalau nak skrin yang besar sikit. Better tablet. Kalau laptop terlalu slow. Laptop tu kalau laptop dua ribu ke atas baru yang dah sedap boleh buat macam-macam best. Kalau bawah seri, bawah seribu lima ratus ni problem. Senang rosak satu hal lagi. <laughs> Senang rosak. Kalau tablet jarang tablet cepat rosak. Uh, macam handphone apa semua ni jarang cepat rosak. Kalau yang berkualiti berkualiti sikitlah. Beli lah belilah macam Samsung ke apa. Hmm. Ada tak orang yang ada bisnes nak saya komen bisnes dia? Ha, ah, sebab saya dah lama tak komen apa presentation bisnes orang. Sebab online kebanyakan orang buat Facebook untuk apa Facebook buat Instagram ke apa tapi Instagram saya tak boleh nak check sangat. Facebook lah kalau boleh Facebook lah. Saya nak tengok apa dia punya presentation dekat online. Ha. Jap eh, sejuk ah. Eh. Bos boleh buat demo test current DC circuit guna multimeter. Saya dah tunjuk dah macam mana nak tengok current guna multimeter. Ada ada video pasal penggunaan multimeter. Okey. Tuan, kalau 7.2 m hour tu kapasiti ataupun jumlah current flow max dalam sejam. Ah, 7.2 ampere tu M hour tu itulah capacity. Ah ha, dan capacity tu adalah jumlah current yang boleh dikeluarkan secara konsisten dalam masa sejam. Ah ha, itulah dia. Dia dia macam lebih kurang dia punya masuk dia. Ianya adalah apa kalau unit tu kita bagi Q charge. Ah ha, charge yang ah uh, capacity charge. Kalau watt hour itu dah unit E energy. Ah ha, power dia. Jadi kalau atau kalau 7 P2.2 mAh tu maksudnya kita boleh dalam sejam secara teori tapi dia bukan tepat tau. Dia macam kemampuan dia. Kemampuan dia adalah dalam sejam kita boleh sentiasa output 7.2 ampere. Ah ikut dia punya voltage contoh kalau kita punya bateri tu bateri tu 12 volt contohlah. Bateri tu 12, 12 volt, dia boleh keluarkan 12 volt punya bateri dan current tu berterusan 7.2 mA current selama satu jam. Uh, ha, itulah dia punya dia punya dia punya apa cara dia nak letak capacity tu. Uh, ha, tapi hakikatnya dia boleh guna lama lagi kalau kita guna current yang sikit. Kalau kita guna current yang banyak lagi, dia boleh cepat habis. Okey. Hmm, apa lagi? Abang tak nak ajar coding ke? Oh, programming saya takkan ajar buat sekarang. Saya tak ada plan nak ajar programming. Sebab programming nak ajar sampai sampai dia nampak mudah dan menarik tu susah. Programming. Ha, nak jadi nak jadikan dia mudah dan menarik tu sangat-sangat susah. Sangat banyak effort lah sebab editing tu susah. Kalau saya buat Photoshop, kalau korang tengok sebarang tutorial saya pasal Photoshop ke sebarang software kan, itu antara video yang saya paling malas nak buat. Paling bukanlah paling malas, paling berat. Saya seronok nak buat. Tapi bila edit tu, sangat mencabar. Sebab saya bukan edit macam orang lain. Kalau orang lain, dia edit video yang tutorial, dia letak skrin dia, dia sembang je dia cakap, dia buat apa benda. Itu tak best. Orang tak tertarik. Orang tak menarik. Ha, orang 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 tak rasa tertarik untuk tengok video macam tu. Kecuali kalau orang tu betul-betul nak tahu. Saya, nak hantar maklumat tu, knowledge tu, nak sampaikan knowledge kepada sebanyak orang yang mungkin. Jadi saya kena buat saya punya video tu menarik. Kalau buat edit video, apa? kalau buat tutorial Photoshop, nak buatkan dia menarik, saya tak boleh rakam skrin macam tu. Saya kena, kalau saya kesel saya pergi ke menu, saya kena saya kena zoom in ke menu. Dan saya kena record saya punya skrin tu dalam 4K. Supaya bila saya zoom in, saya punya resolusi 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 tu tak pecah. Resolution ni nampak cantik, nampak HD je walaupun saya zoom in. Nampak sebab tu orang suka tengok saya punya video tutorial. Sebab saya memang plan supaya benda tu betul-betul pisah, nampak fokus. Orang mudah nak consume. Orang mudah nak faham. Tapi effort dia, huh banyak. Video tutorial yang saya rakam, contoh saya shoot video tu nak ajar macam mana guna Photoshop contohnya kan. Saya shoot video tu dalam masa maybe dalam 15 minit ke 20 minit. Senang ni nak shoot video. Sebab saya memang reti buat Photoshop. Saya jalan, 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 jalan. Tapi bila edit tu, 4 ke 5 jam. Bayangkan. Ah, Itu fokus tu, 4 ke 5 jam. Otak saya memang penat. Sebab 4 ke 5 jam tu, saya kena buat laju. Kalau spend lama sangat, saya akan jadi stress. Ah, sebab tu yang programming saya tak buat. Sebab dia akan, nak edit tu akan lebih banyak benda saya nak keterangkan. Oh, tak berani saya. Tak berani buat. Itulah, komitmen terlalu banyak. Ah, saya tak tak, tak sanggup lagi. Sebab bagi saya ada banyak benda lain. Dan programming tu pun tak banyak audience yang nak benda tu. Okay. Apa ni? Iris. Boleh tolong review channel education saya bang? Saya nak improve improve Kualiti channel untuk ajar orang ramai. Kalau saya jumpa channel eh. Okey kalau saya jumpa channel tuan sabar saya buka YouTube hmm. saya cari nama dia i dash riz iris, iris uh, tag share iris tag share iris tag share, share. ni ke gambar dia? Ya, asal tak keluar dia tak load gambar lah. Okey betul, okey betul. Okey betul, laki okay, betul, laki okay, betul. Okey. Ha okay. saya nak tengok a uh, a uh, ini. Contoh ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sejak PKP lepas, pelbagai agensi kerajaan telah membangunkan sistem temujanji secara online. Antaranya kita ada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. First. Ah uh, pronunciation. Ah uh, sebutan sebutan suara kita. Jangan. Okey, saya tengok tadi. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, uh, jangan macam tu. Kena belajar untuk kena train untuk sebut dengan jelas. Ah uh, sebab kita nak sampaikan maklumat tu dalam bentuk audio. Jadi audio tu kena jelas. Ah uh, macam saya bercakap, cakap tu jelas. Sebelum ni pun saya tak adalah cakap jelas macam ni. Tapi, <tapi> bila saya dah buat video banyak kali, Ah uh, saya dah train saya dah macam saya dah cerita banyak kali kan saya buat sebelum saya buat video berani buat ni saya buat live setiap hari hampir setiap hari selama lebih 200 hari ah uh, live setiap hari lebih lebih sejam jadi ber, beratus jam saya spend saya latih saya punya cara bercakap uh, kena kena latih juga sebab saya tengok ni first time saya dengar tu saya tahu dah dia problem apa huh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saya ah uh, dia tak syok ah uh, tak syok dan tak tak clear Korang tak dapat tangkap bunyi dia. Okay, next. Saya tengok komen. Sejak PKP yang lepas, pelbagai agensi kerajaan telah membangunkan sistem temu janji. Okay, audio. Audio kualiti tidak cun. Ah, uh, Maybe tak pakai mic, saya tak pasti. Kalau pakai mic, maybe akan improve. Nah uh, Ini maybe tak pakai mic, pakai handphone saja, cakap jauh. Sebab apa saya tahu? Sebabnya dia punya audio tu tak padat. Tak padu macam saya ni. Dia macam audio macam saya duduk sini. Kan saya cakap okey Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ha. Saya punya audio kat mulut saya ni Suara saya yang keluar ni Dia dah bergabung Dia bergabung dengan environment punya uh, punya audio Dengan saya punya reverb apa semua Jadi kan bunyi tu tak padat ha. Sebab kita cakap dia dah jauh ha. Jadi tak apa-apa syok kalau cakap dah jauh ni Sumber mic kita jauh Kita cakap kat jauh-jauh pula Nampak tak? Dia tak tak jelas kau. Ah ha, dia suara dia tak bulat. Penting kita dapatkan audio yang bulat supaya orang boleh fokus kita punya video. Ah ha, boleh fokus apa yang kita nak sampaikan. Dia umpama kan. Kalau kita punya mic ni tak dekat dengan kita, suara kita tak bulat, dia umpama kita ada background hitam, kan? Lepas tu kita nak beli uh, beli barang hiasan, kita punya kita punya dinding hitam, barang hiasan yang kita nak beli pun warna hitam. So Orang mungkin boleh nampak kita punya contoh kita nak beli vase kan. Kita nak letak bunga. Bunga lepas kita punya kita punya apa panggil mangkuk pula apa. Aa, apa Allahu Akbar apa bunga punya vase tu vase vase Bunga apa pokok punya pasu. ah pasu. Pasu pun warna hitam. Kita punya dinding warna hitam. Pasu warna hitam. Orang tak nampak pasu tu. ah umpama macam tu lah suara kita. Kita dah bergabung-gabung bunyi kita dengan bunyi environment kita tak asingkan. Cara nak asingkan tu, mic kena dekat, kita kena dekat. Ha, kalau nak mic jauh, kita kena pakai mic yang mahal. So, tak nak tak nak membazir duit untuk beli mic jauh kan. Jadi, kena dekatkan ha, apa, mic tu dengan kita. Itu satu solution. Tapi kalau dekat sangat handphone dengan kita, video ni akan muka kita gedabak besar kat depan ni kan. Muka kita besar sangat macam tu. Kita tak nak. Kita nak jauh. Jadi, macam mana kita nak rakam audio yang best? Ha, satu solusi yang kita boleh gunakan Guna handphone yang kedua. Handphone pertama, rakam. Handphone kedua, masuk poket. Masuk poket, uh, gunakan audio recorder. Rakam audio kat handphone. Tekan rakam sana. Tekan rakam dekat kita punya uh, mic apa, handphone satu lagi. Yang ada mic kan. Letak sini. Cakap. Audio kita akan improve banyak. Sebabnya, mic tu dekat dengan sumber suara. Ah uh, Kita akan nampak pengasingan audio tu dengan lebih ketara. Daripada bunyi environment, dengan bunyi kita. Kalau tak tadi tengok macam ni secara online, antaranya kita ada jabatan kesihatan, kita ada jabatan pendaftaran ha. dan kita ada jabatan... Susah, susah nak dengar audio tu dengan jelas. Ah, ha, tak dia tak padat dia punya audio, dia tak bulat. Ah, ha, okey. Itu satu satulah. Ah, ha. satu dia punya satu dia punya sebab. Okey, apa lagi eh? Kita tengok lagi. Okay. Lighting, ada jabatan communication dan macam-macam lagi untuk memudahkan terusan anda sepanjang PKP ini. Okey. Jadi untuk kali ini saya nak Okey, satu yang perasan sini kan, lighting memang kena komenlah. lighting tak cukup. Okey sebab ini pun tak pakai lighting proper ni. Ini tapi saya nampak ada lampu sini. Kenapa tak guna ni? <laughs> ini ada ring light kenapa tak guna? Ha, ah, kalau boleh letak ring light ke arah satu arah kat sini. Okey. Dan kita kita pastikan background ni jangan overexpose. Nampak ni? Ini ada laptop sini. Ada ada monitor? Ada monitor. Monitor ni dah, dah over expose. Monitor kita pergi letak warna putih yang kuat kan? Ha, dah over expose. Dia macam tak ada value sangat. Kalau macam lampu saya ni, dia eh, eh mana ni? Dia agak over expose sedikit tapi tak teruk sangat. Kalau macam yang ini agak mengganggu sebenarnya. Ah, ha, sebab dia tu putih sebab kita tak well lit pun. Muka muka tuan ni tak apa terang. Tapi background tu mengacau kalau saya, muka saya cukup terang. Dan memang ada efek sikit yang sini. Ada orang suka, ada orang okey. Tapi kalau tak suka, saya boleh alihkanlah. lah. Ha, tapi saya macam suka pula style macam ni. Tapi ini kira acceptable. Kalau macam monitor tu, dia bukan uh, benda yang ada maklumat yang kita nak highlight. Dan benda tu jadi overexpose yang tak sesuai. Kalau lampu overexpose, okey. Macam matahari, kan kita nak nampak matahari terbit kan. Matahari tu terbit tu, kan matahari tu terang sangat dia kan ada over expose sikit acceptable sebab dia ada point dia ada value dia kalau macam monitor ni tak ada ah ha. dia hanya mengganggu mata orang dan orang tak boleh fokus kat kita kat kita sangat sebabnya kita tak cukup cahaya ha. dalam kita punya video kena pastikan kita jadi fokus audio kita kena bulat kena kena terasing audio dia sebabnya audio tu akan bantu orang fokus cakap kita tadi tak, tak fokus eh ah ha. kita kena buatkan audio tu fokus dan kita sendiri kena jadi fokus dalam kita punya video. Uh, jangan buatkan orang lain jadi fokus. Alright. Next mana remote saya? Next soalan. Hmm. Okay, bang. Macam mana nak jadi well managed and well, well organized? Bila banyak fikir jadi low and focus tu jadi kurang. First step reduce interruption. Buat SOP, standard operating procedure, buat SOP untuk kita sendiri. Hidup kita buat SOP dia. Dalam SOP kita tu kita kena design supaya benda tu optimize dengan kita punya lifestyle. Cara hidup kita, kelebihan kita, kekurangan kita. Lepas tu kalau SOP tu untuk bekerja, kena cuba kurangkan interruption sebanyak yang mungkin makin kurang interruption dalam kita punya flow workflow kita akan lebih mudah kita punya urusan dan kita akan lebih enjoy lebih produktif ha dan kalau kita design comel-comel supaya benda tu kita punya SOP tu betul-betul gunakan kita punya kelebihan akan lagi best ha akan lagi efektif sebab kadang banyak orang serabut ha itu ini serabut yang tak susah. dia main-main balu saja, jadi jadi hidup life dia pun serabut Output dia pun kurang. Ha, tak mantap. Sebab tu design ni penting. Ha, design ni, itu kemahiran design tau. Design ni bukan sekadar kita nak buat gambar yang cantik. Design ni adalah kemahiran orang tu untuk... Uh, design tu adalah kemahiran ataupun skill di mana kita boleh mencari titik paling optimis. Itu adalah design. Ha, okay, contoh, kalau orang tu pandai melukis. Eh, contoh, orang tu pandai desain grafik. Kenapa dia pandai desain grafik? Ha, adakah dia ambil laptop, desain terus cantik? Tak. Dia dia kena gerakkan sini. Contoh, dia ambil uh, rumput. Eh, dia, contoh, dia nak buat poster. Contoh, dia nak buat poster. Dia nak letak orang sini. Dia nak letak background. Dia nak letak tulisan. Okay, tiga benda tu. Orang, background, tulisan. Macam mana nak jadi cantik? Orang yang pandai design, Kemahiran dia, skill design itu bagus bila dia boleh jumpa titik yang paling optimum. Mana nak letak orang, mana nak letak tulisan, background macam mana. Ah ha, nampak kombinasi dalam otak tu dia boleh bayangkan, oh, okey jumpa kombinasi yang terbaik, yang cun. Ah ha, itu designer, itu kemahiran design. Kalau orang yang tak ada kemahiran design sangat, kemahiran design dia tak tak apa, -apa nak mantap, dia akan letak orang kat sini rasa tak best, letak kat sini tak boleh, belakang tak jadi, depan tak jadi, nampak. Dia tak tak jumpa titik optimize tu dekat mana. ah ha, sebab tu saya kata skill design tu penting. Bukan boleh apply dekat grafik saja. Kita boleh apply dalam business. Kita boleh apply dalam engineering. ah ha, sebab tu ada engineering yang fokus bab design. Design macam mana nak sistem macam F SOP untuk engineer apa, sesebuah benda tu. Orang tu ada kerja dia untuk macam ni kan. Ha? Contoh ada kilang. Kilang tu ada SOP production kan ah ha, benda elektronik ke apa kan ada banyak engineer kat situ yang buat develop itu ini ada akan ada engineer yang tugas dia untuk design proses tu semua supaya dapat output yang paling maksimum ah ha, design tu design tu dia ada design tu adalah design tu adalah kemampuan orang tu kan ha? Bolehlah. lah design tu adalah kemampuan orang tu untuk mencari titik yang paling optimum gunakan semua benda tu ah ha, sebab tu kau orang kena latih skill design nak latih skill design kena kreatif. Ah, ha, kreatif logik tu semua kuat. Okey, nak kreatif macam mana? Ah, ha, nak kreatif kena belajar seni. Cuba bukan belajar seni, melatih seni. Seni akan bentuk kreatif. Music, lukis, apa lagi? Ah, uh, lagu. Uh, main pasir bentuk pasir jadi istana ke apa kan. Seni tu semua akan membentuk kita punya creativity. Kreativiti kita akan buatkan kita punya skill design tu mantap. Sebab apa seni buatkan kita punya kreativiti kreativiti kita bagus? Sebab seni melatih kita untuk berfikir uh, tanpa mengetahui output. Banyak orang buat kerja, dia dah tahu dia buat kerja ni akan hasilkan ini. Jadi kreativiti dia tu tak terbentuk. Kalau kita buat seni, kita buat benda ni, kita tak tahu output dia apa. Ah, ha, kita bila kita selalu buat seni, kita, kita akan terlatih untuk mencari solusi setiap masalah kita untuk menghasilkan output yang terbaik walaupun kita tak tahu lagi apa output tu. Sebab tu seni penting. Ah ha, okey. Baktu saya betul-betul kalau ada orang kata pendidikan seni tak penting, boleh buang daripada budak sekolah kan, daripada subjek sekolah, oh saya akan tentang habis-habisan. Kalau kalau tanya saya, patut perbanyakkan lagi subjek seni tu bagi jadi subjek yang kritikal, yang penting. Sebabnya dia bentukkan budak jadi kreatif. Jadi kreatif. Bila budak kreatif, dia punya skill design dia mantap. Ha, dia akan jadi orang yang lebih optimum. Seni. Ha, result tu saya. Saya orang seni. Ha, orang seni tapi saya boleh buat benda engineering. Boleh buat benda itu ini. Sebab skill tu dah boleh dah boleh kembangkan jadi macam-macam benda. Next soalan Next soalan uh, Sebab ni tadi saya dah komen tadi eh Yang ni boleh lah tak adalah komen banyak sangat Tapi saya rasa kalau improve yang tadi tu Yang tuan apa tadi uh, Yang pasal YouTube ni tadi Iris tadi Buat apa yang saya buat Saya bagi cadangan tu Akan improve video Okay Tutup aircon panas pula Salam bang Oi pukul 10.30 dah Pukul 11 kita tutup eh 11 Salam bang Sesuai tak kalau gantikan iPad Pro M1 Untuk buat fully edit foto and video Hmm Foto okey Untuk foto grafik M1 Apa Macbook Eh Macbook pula iPad Pro memang Best Memang sangat-sangat best saya boleh guna Affinity Photo. Ini edit edit grafik apa secara profesional boleh. Ah saya boleh apa design contoh ni saya saya design logo wife saya punya logo. Ah saya design ini untuk saya jadikan grafik. Bila saya nak design saya guna Affinity Designer. Ini untuk apa buat design vektor. Contoh ni aa, ni saya design vektor. Ah ha, untuk logo wife saya punya dia nak apa nak main konten uh, nak konten juga dia. Saya so, design logo dia. Best. Ah ha, pakai pakai pen direct multi touch uh, multi touch punya gesture macam-macam kita boleh apply. Lagi senang design kat sini berbanding kat komputer. Bab design memang best betul iPad. Saya memang suka betul. Batu nak edit edit gambar pun guna Affinity Photo best. Nak melukis Apa nak melukis mana lukisan saya ha, Procreate dia pun nak lukis Ni ha, anak saya bergabung-gabung dah ni nak lukis, Orang lukis dia nak lukis juga ha, Contoh saya lukis ha, suka lukis binatang ni boring-boring kan ha, Sangat best Bab design Bab editing video ni kurang sikit Lumai Fusion ada Boleh lah edit video Tapi Tak berapa Macam Full Adopt. tak boleh lawan lagi adopt. Lepas ni saya nak tunggu yang LumaFusion version 3 punya. Dia akan keluar dalam hujung minggu ni. Eh hujung bulan. Uh, hujung bulan ni dia akan keluar. Tak hujung bulan. Awal bulan depan. Ada update yang baru. Dia ada banyak lagi function dia. Hampir menghampiri komputer punya level editing video. Tapi saya tak pasti. Still boleh lawan komputer ke tak. Saya kena try dulu. Ah sebab dia boleh edit direct edit video daripada kita punya hard disk, ah external punya hard disk kita boleh direct video edit kita boleh direct edit video pada kita punya external hard disk. Kita boleh multi cam, ada fungsi multi cam, kita ada stabilizer, ah boleh stabilkan kita punya video yang shaky tu, boleh stabilkan secara dalam software ni saja. Ah dia, dia macam komputer dah. Kita boleh apa lagi dia boleh buat? Yang baru punya ni dia boleh ada histogram ah ada dia punya color-color punya ialah yang graf-graf color warna semua kan untuk orang buat color grading dah mula ke arah pro ah kalau dah nanti lah saya akan test nanti saya akan buat video saya dah test saya akan saya akan bagi pendapat saya adakah ini boleh jadi ganti seorang editor punya komputer nanti saya akan buat okey tapi kena tunggu update dulu buat masa sekarang untuk edit video biasa macam handphone dia. dia lebih sikit daripada handphone tu. Dia macam handphone tapi lebih sikit, power sikit daripada handphone. Kalau edit gambar profesional, dah memang level pro tak ada masalah. Edit video kurang lagi. Ah okey kalau itu itulah pendapat saya yang so far saya dah guna iPad Pro ni daripada 2018. Saya guna secara profesional. Saya dah design buat kerja Design website pun saya buat guna iPad Saya pernah cuba guna design iPad apa Design website guna iPad Dan video berani buat Rancangan berani buat 40 episod pertama Fully saya di edit dekat iPad Fully edit dekat iPad 40 episod pertama 40 je tu lah 30-40 saya tak tahu Dia punya nombor berapa yang tepatnya Tapi lebih kurang macam tu Sebab dalam 4 bulan macam tu Saya guna iPad 4 ke 6 bulan je tu Saya guna iPad saja Kadang-kadang je saya guna komputer Kebanyakannya saya guna iPad je. Tapi saya tak puas hati sebabnya komputer edit lagi laju. iPad agak slow sikit dan ada function yang saya tak saya nak guna tapi tak ada. Tapi lepas ni kalau ada okey okey lah. Okey. Hmm. Ya eh. Uh, hmm. wait. Banyak soalan terskip lah. Sorry eh. Sebab dia punya sistem ni tiba broke. Sekali beratus soalan keluar. Saya pun tak tahu nak tengok yang satu. Hmm. Assalamualaikum. Nak tanya jika bateri tersimpan dalam konsol seperti GoPro dalam tempoh lama sebulan. Adakah bateri akan rosak dan kembung? Tak kot. Saya rasa tak ada kot. Bateri ni rosak sebab kalau bateri tu biar aje letak dekat dalam device kita kalau device kita tu tidaklah guna bateri banyak dia akan makin lama makin slowly berkurang berkurang. Tak ada masalah. Itu sihat. Device kita punya bateri ni rosak bila kita sentiasa charge full. Itu kemungkinan akan rosak. Lepas itu uh, kita biarkan dia dalam keadaan yang panas selalu. Kondisi yang tidak optimum untuk bateri. Lagi-lagi Bateri macam GoPro ni dia pakai lithium polymer tak silap saya. Sebab bateri kecil dia tak pakai lithium ion. Dia akan pakai lithium polymer. Lithium polymer ni lagi leceh. Uh, rumit. Kalau lithium ion dia tahan sikit. Lithium polymer ni problem. Uh, dia kalau panas sangat tak boleh. Kalau sentiasa full charge dia dekat dia punya charger dia kan. Sentiasa full dia ah uh, itu akan problem cepat. Kalau letak dalam GoPro biar je lama-lama tak ada. Ah uh, itu, itu bagus. Sebab dia akan slowly drain dia punya bateri dia. Itu sihat. Mohon tips memancing se mohon tips untuk set up memancing di laut bang. Saya bukan orang mancing ikan. Saya bukan orang laut. Jadi saya tak tahu. Aa, saya punya pengalaman mancing hanyalah mancing masa saya sampai darjah enam ke tingkatan dua je saya mancing. Aa, ya sampai tingkatan dua sahaja saya memancing. Daripada kecil sampai tingkatan dua yes saya mancing. Saya pergi mancing kat kampung. memancing mancing kat kolam orang mancing dekat paya paya depan rumah Cik Azhar ha, contoh lah saya punya masa zaman kecil kecil kan itu masa masa dulu sampai form 2 lepas form 2 form 3 naik form 4 ke teknik saya dah start asrama saya dah stop dah dunia macam tu mancing dunia main dengan kawan-kawan semua dah kurang dah <laughs> dia dah zaman remaja dah Ah ha, remaja ke atas dewasa macam tu kan dah kurang dah benda-benda macam tu bukanlah mancing ni bukan benda dewasa eh benda budak-budak maksudnya saya dah tak Dah tak tahulah ha, tak berjinak-jinak dalam dunia mancing. Dan kalau sekarang pun saya tak boleh dah nak mancing sebab tak sesuai jiwa memancing dengan saya sekarang. Sebab kalau mancing kita kena spend masa lama kat luar. Saya tak suka duduk luar sekarang. Saya suka duduk dalam rumah. Kalau saya keluar saya mesti bawa anak bini. Kalau anak bini saya boleh teman lepak mancing sama-sama saya akan saya mungkin boleh teroka bidang apa uh, hobi mancing ni. Tapi kalau saya tak, wife saya, anak saya tak suka nak ikut mancing, saya takkan join mancing. Ha, sebabnya, entahlah, sejak saya kahwin, dia jadi saya pun tak tahu kenapa saya, dia punya introvert tu makin kuat. Saya suka duduk rumah. Kalau saya keluar jumpa klien pun, kalau keluar lebih sejam, saya dah tak tenteram dah. Saya memang nak balik rumah dah ni. Aduh, klien ni lama pula nak sembang kan. Masuk ke 2 jam, saya dah stres lah. Saya dah risau dah wife saya, anak saya kat rumah macam mana dah tu. Dua jam ha, Sebab saya memang betul-betul orang duduk rumah Tu yang tak boleh nak mancing tu oh. Okey. Okay Assalamualaikum bang Apa jadi kalau barang elektronik tu Jika kita pasang bateri terbalik Positif dan negatif Tengok barang elektronik macam mana ha, Ada ada barang elektronik Kalau yang kita beli modul-modul ni Contoh bateri charger ke apa kan Uh, ha, TP4056 4056 ke apa kalau kita terbalik dia akan terbakar. Tapi kalau device elektronik macam macam kamera, macam itu macam to macam kamera, macam lampu, lampu yang boleh control apa semua ni, dalam tu dah ada diode. Ha, diode tu dia akan menghalang bateri tu kalau terbalik current tak lalu. Asal ha, macam itu. Kalau dia terbalik kita punya terminal current tak lalu. So tak rosak. Kebanyakannya yang terbalik rosak ni kalau kita secara elektronik, barang elektronik yang kita nak DIY apa semua kan. Ah ha, biasa modul-modul tu, modul-modul tu kadang-kadang ada yang sensitif dengan terminal. Salah terminal terbakar. Tapi kalau barang elektronik yang dah siap ni biasanya jarang tak saya tak dengar lagi-lagilah lagi yang kalau salah terminal dia akan rosak terus sebab patutnya dia kena letak diod sebagai langkah keselamatan. Sebab diod tu agak murah aje, berapa sen Tak susah pun. Uh, patutnya saya tak device ada. Tu sebab tu saya tak dengar sangat kalau tersalah terminal rosak ah uh, tak ada. Dia kemungkinan ada tapi mostly tak ada. Okey. Ah. Uh. Bang, kalau panel solar sambung dengan bateri tanpa <coughs> charge controller, kalau panel solar sambung bateri tanpa charge controller. Hmm. Boleh tahan tak bateri kalau kita guna bateri tahan lama? Kan? Saya tak pernah eksperimen tapi itu langkah yang tidak optimum, tak ikut spesifikasi. Saya tak tahu kesan dia apa. Tapi itu tak ikut spek. Sebabnya apa? Sebab solar panel dia punya voltage tu varies. Dia bukan sebab kita punya bateri contoh bateri SLA kan, SLA bateri, uh, lead acid ke apa, macam kereta kita lead acid. Dia punya voltage tu maksimum dalam 3.5 ke 4.5 kot. Dia punya floating point voltage. belas, ha, 13, 13 ke 14 macam tu. Dia punya voltage untuk floating dia. Maksudnya dah full dah tu. Dah floating kat situ je kan. Kalau kita masukkan voltage yang... Sebab kalau kita direct connect pada solar panel. Solar panel tu punya voltage boleh sampai 30 volt. Jadi dah melebihi kita punya apa voltage rating untuk kita punya Kereta, eh kita punya bateri tu maybe dia boleh charge tapi saya tak tahu sejauh mana kemampuan dia charge dan adakah ia akan merosakkan kita punya bateri dengan cepat yang saya tahu ianya tidak optimum tak boleh buat macam tu tapi saya tak tahu sejauh mana kesan dia sebab saya tak pernah eksperimen Ah, ha, <laughs> saya tak pernah kata, saya tak tahu kesan dia macam mana ianya tak digalakkan ha, bukan cara itu tapi kesan dia kalau buat saya rasa still akan masuk current tu akan masuk still akan charge tapi efficient tak efficient dia punya ketahanan bateri semua tu maybe akan effect. Okey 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 okey. Apa beza iPad Pro dengan iPad Air? iPad Air. pakai USB type C ke? Saya tak pasti iPad Air pakai USB Type-C tak? Rasa macam tak. sebab rasa ni pakai Lightning. Itu beza dia. Screen dia, iPad Pro lagi cantik. Screen cantik. Tapi iPad, iPad Pro dia ada uh, yang sampai 120 punya Hz. Screen. So, screen dia akan lebih lebih cun. Lagi lagi smooth. Lagi best. Speed. For sure, iPad Pro lagi laju speed dia. Tapi, ikut kerja lah. Kalau kita tak buat kerja banyak sangat, tak ada masalah kot. Guna iPad Air tu. Okey. Assalam. nak tanya. Pakai bateri SLA 12 volt. 12 volt, 12 hour. Sambung kepada kipas 8 watt. Bateri boleh tahan berapa lama? Okey, bateri SLA. Jom kita buat calculation sikit. Okey? Sini. Ha. Papap. Okey. Case study sini kita ada uh, bateri SLA. Bateri 12 Okey dua belas volt dan dia punya kapasiti dia dua belas M hour. Kalilah dua belas kali dua belas dapat seratus empat puluh empat watt hour watt jam. Kan dua belas kali dua belas satu empat Kalau salah saya tahulah. Okey. Ini seratus empat puluh empat watt hour. Ini kita punya E. Okey. Kita punya power capacity kita. Sekarang kita punya soalan ni kat sini. Oh mana ni? Ni. Ini sambung ke kipas 8 watt. Berapa lama kipas ni boleh tahan? Kan? Ah, 100. Nak tahu berapa lama ni? Kita bagilah dengan watt dia. Apa kalau nak tahu contoh. Kita nak tahu time berapa lama. Okay. H ni sejam kan. Kalau kita dapat masa dia. Time. Kita dah bagi je satu empat empat watt hour, watt jam bahagi dengan lapan watt. Okey. Potong watt ni kita tinggal jam. Satu empat empat bagi lapan berapa? Pasut, pasut. Satu empat empat bagi lapan. Satu empat empat bagi lapan. Sama dengan eh tu kali. Satu empat empat bahagi lapan. 18. Ah. Uh, jadi, kita punya kipas tu bertahan selama 18 jam. Secara teori, itu teori. Okey, kalau secara real life dia, bateri SLA kita tak boleh guna sampai daripada 100% sampai kosong. Tak boleh guna macam tu. Nanti bateri tu cepat rosak. Kita kena sparekan bateri tu dalam uh, at least lah 30% tinggal paling kurang. Tapi kalau nak bateri tu tahan lama, bagi bateri tu ada baki balance uh, capacity tu dalam 40%. So kita boleh kata 60% saja kita boleh guna. Ah daripada bateri tu. Jadi, jadi daripada 18 jam ni, okey, daripada 18 jam kali dengan 60%. Kita dapat 10 jam. Ah, jadi secara realnya kita boleh guna dalam 10.8 jam 10 jam lah ha, ah, 10 jam kita boleh, guna kipas tu Sebelum bateri kita mencecah Capacity 30% ataupun 40% Nah, empat puluh 30% tiga puluh persen, ataupun empat puluh ataupun empat puluh macam mana kita nak tahu? Kita cek dia punya voltage. Kalau voltage tu dah cecah dua belas volt maksudnya dia dah tinggal tiga puluh ke empat puluh macam itu. Dua belas volt. Kalau bateri itu full dia dalam tiga belas volt ke tiga belas ke empat belas macam itu. Kalau tiga belas ke empat belas tu dah floating macam itu. Maksudnya voltage tu paling maksimum tu. Itu biasanya itunya itu berlaku bila masa charging. Bila kita dah tak charge kita punya bateri SLA itu lead acid, dia kan drop bateri, dia punya voltage tu dalam 12.9 macam tu. Ah kalau cecah 12 volt kita punya bateri SLA tu lead acid macam bateri kereta ke apa kan. Maksudnya kapasiti dia dah dalam 30% sampai 40%. Jangan guna dah. Ah kalau ada guna multimeter kat situ, pop, oh dah 12 volt, jangan guna. Kalau kita guna juga sampai bateri dia low, jangka hayat dia akan jadi pendek. Ah effect dia banyak. Okey. So itulah boleh tahan dalam 10 jam. agak-agak Salam, berani buat. Orang selalu panggil abang berani buat, abang berani buat. Saya Syafiq. Ha, panggil dia Syafiq. Ha, salam abang Syafiq. Setiap video saya, saya bagi tahu saya wan Syafiq. Tapi itulah saya letak kat ujung kan. Maybe orang tak tengok sampai habis. Tengok depan, oh nak habis video ni dah skip kan. panggil saya Syafiq. Ha, berani buat tu saya punya brand je. Macam mana nak naikkan voltage daripada 3.7 volt kepada 11 volt? Gunakan DC step up. Converter. Pergi kat Shopee, cari dia DC step up converter kita boleh naikkan voltage sampai 30 volt pun boleh cuma current dia tu tak lebih 1 ampere lah macam tu. tak silap saya kena tengok model ah ha, tengok lagi mahal ada yang mahal lagi yang boleh kita boost naik lagi dan dia punya current tu tinggi ada yang murah aje kena tengok hmm assalamualaikum Syafiq. Abang Min nak tanya, jika nak iklankan sesuatu produk, macam mana nak nampakkan produk tu menarik supaya orang nampak tertarik dan membeli? First, fokus. Kena pastikan orang tu tengok je kita punya gambar iklan ke apa, iklan ke gambar ke artikel ke audio ke, semuanya content. Okay? First, kena pastikan benda tu ada benda untuk difokuskan kita punya kita punya iklan tu dia kita punya media tu kan kena ada benda fokus. Kalau gambar kita jual makanan, pastikan orang nampak first makanan tu. Ah, ha, dia kadang-kadang kadang-kadang orang nak buat gambar tu cantik, dia pergi buat apa? Hmm. ni eh? Saya bagi demo lah. Kita demo secara real, real secara real life. Okey? Saya akan gunakan Adopt. Adopt pula ni. Affinity photo. Okey saya tutup kejap komen ni. Okey saya tunjuk saya proses design. Ini basic lah eh. Simple. Okey. Saya buat new project. Saya zoom sikit bagi nampak. Okey. Okey. Contoh saya start satu new project. Saya nak buat satu dokumen, new dokumen. Okey size dia saya nak untuk contoh media sosial. Uh, Media sosial mana tak boleh pilih ni oh, kena pakai pen juga ke oh kat sini untuk web um, untuk web okey social media punya post alright so ini akan bentuk petak macam ni okey untuk Instagram ke Facebook ke punya iklan kan contoh kita pakai petak macam ni. okey then saya nak ambil gambar Sekejap eh saya buka gambar jap oh saya cek gambar yang sesuai aa uh dekat free pic contohlah. Tak payah free pic lah. Saya pergi kat pixel kejap. Pixels. Okay, contoh. Ni pixel. Gambar free. Free gambar kita boleh guna. Contohlah. Saya ambil man. Okay. Lelaki. Okay. Um, contohlah. Saya ambil gambar... Uh, ambil gambar uncle ni lah Contoh saya ambil gambar uncle ni eh. Saya download gambar uncle ni Okey, saya download. Okey. Lepas tu saya buka software tadi. Contoh ni software tadi. Okey, saya buka sini bro. oh, browser saya sini. Letak tepi sini. Okey, gambar tadi saya drag letak kat sini contoh. Ada gambar uncle ni kan, sorok tepi sini kejap. Okey, ini uncle ni tadi. Okey. Uncle ni besar sangat. Saya resize. Yup. Bukan resize ni. Ni. Ha ni. Contoh saya risau kat sini eh. Okey contoh. Saya risau uncle ni. Oh asal uncle. Asal dia dah berpusing kat sini tadi. Okey. Contoh. Letak uncle sini. Okey. Sekarang contoh eh. Saya nak keluarkan uncle ni lah. Ini bab, contoh design eh? sebab saya kena keluarkan dulu. Nak keluarkan uncle ni. Saya pergi ke sini. Pergi ini. Saya pun select uncle ni. Contoh saya pilih empat uncle ni je. Ini okay, macam kalau kat kalau kat Facebook, kalau kat uh, Photoshop ini namanya uh, apa selection tools. Ha okey sembiji selection tu so, select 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 saya contohlah saya nak buang uncle ni. Saya nak ambil uncle ni je, saya nak buang dia punya background. Okey. Sebab saya nak cerita bab fokus ni. Macam nak buang ni? Sekejap, macam mana nak buang ni? Add. Sekejap eh. Subscribe lah ni. Okay. Add balik. Okay. Subscribe. Okay. Contoh. Inangkel ni. Saya akan. Hmm. Refine edge. Okay. Saya dah pilih angkel ni. Saya dah cut. Okay. Apply new layer. Okay. Contoh saya ada angkel ni. Saya tak, ada, saya tak nak nak kemas-kemas sangat. Asalkan ada je. Okay, sekarang saya letak background kat uncle ni. Okay, contoh. Background. Alamak eh. Mana tadi? Background ni saya nak pilih. Hmm, contohlah. Mountain. Okay. Aish. Contoh mountain. Saya nak ambil mountain. Ha, yang dramatik sikit. Okey, andai kata Andai kata Andai kata saya nak ambil gambar mountain Sebab saya nak tunjukkan pasal fokus ni tadi Okey, inilah lah saya ambil mountain ni Cantik cantik eh mountain ni kan Okey, saya download Saya buka tadi software ni balik Okey Saya pun ambil file download tadi Saya drag up oh. Saya drag kat sini Kat sini Okey, contoh Ni sorok tepi Okay, sekarang saya ada dua layer. Okay. Sekejap eh. Sebab nak demo ni. Kita okay, tak belakang ni. Okay. Ni ada pakcik ni. Kan? Belakang ni mountain. Nampak. Okay. Nampak fokus tak pakcik ni? Ha Nampak susah nak fokus tak? Sebab so, saya nak cerita about fokus ni. Fokus ni penting. Kalau kita iklan kita buat macam ni saja, Kita agak susah nak nampak tau. Sebab dia macam terlalu banyak informasi. Dia macam apa ni? Apa ni? Muka pakcik tu macam ada muka. Lepas tu belakang tu pula ada color-color yang hijau-hijau. Macam tu lah. Dia macam kontras tu terlalu banyak. Banyak benda yang nak difokus. Itu satu masalah. Sebab bila gambar tu kita buat iklan. Sini kita nak letak. Situ kita nak letak. Jadi macam serabut. Orang tak boleh nak fokus pada benda. Sebabnya untuk first dalam iklan ke apa. Kita nak tarik perhatian orang. Untuk menarik perhatian orang, kita kena ada satu benda yang orang tu boleh fokus. Ha, kalau orang tak boleh fokus, orang tak tertarik. Lain lagi dekat media sosial macam Facebook, Facebook orang scroll. Bila scroll, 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 gambar tu tak ada benda yang untuk difokuskan tu, mata dia akan tak tertarik, dia akan skip. Ha, orang tu tengok-tengok, dia akan skip je. Skip, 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 nampak gambar, skip. Tak tertarik. Jadi sekarang kita nak tambah fokus. Okay. Tunggu pakcik ni. Kan? Macam mana saya nak tambah fokus? Contohlah kalau saya tak tambah fokus kan saya boleh kat belakang ni, dia punya background ni, saya boleh blur kan. Ah itu yang teknik biasa orang buat. Contoh, saya letak efek. ah efek apa? Blur, contoh. Okay, tengok belakang ya. Eh. Bila saya blur kan, pakcik ni terus automatik dia punya muka tu, orang fokus. Okay, ini sebelum, nampak? Orang susah nak orang macam susah nak fokus gambar ni tau. Sekarang bila saya tak blur sikit je, Ha ni lebih sangat. Ah ha, ni, sikit je saya tak blur. Terus kita boleh fokus. Ini sebelum, ini dah blur sikit. Jap. Blur sikit, ah ha, ni. Ah ha, blur sikit. Beza kan? Eh? Sebelum selepas. Se oh, sebelum tak ada blur langsung. Selepas saya blurkan sikit. Kita punya mata terus fokus kat cik ni. Ha nampak? Ini membantu. Okey. Satu lagi kalau kita nak improve lagi. Tapi teknik ini just saya nak bagi nampak nampak gambaran saja. Ha, bukanlah semua benda nak kena guna teknik yang sama. Tak, itu bergantung pada kreativiti orang pula. Ha, ada orang nak guna teknik macam ni. Ada orang nak guna macam ni pula. Rasa dah boring macam ni, guna trik lain. Ha, so sekarang saya boleh tambah trik lagi. Okey. Contoh, kalau belakang saya dah blur, pakcik ni dah mula fokus. Saya boleh cuba satu benda iaitu Ah uh, saya black and white kan belakang ni supaya yang ada warna pacik ni yang belakang ni tak ada warna. Contoh saya pergi letak uh, Pakcik ni punya ah uh, color black white. Eh yang belakang ni nampak. Kita terus lebih fokus. Okey. Sebelum ni sebelum ni ada tak ada color belakang ni? Still kita rasa macam bolehlah boleh fokus pakcik ni sebab dah blur kan? Kalau kita improve kita letak black and white kita mata kita akan lebih fokus kat pakcik ni. Aa, nampak kita, mata kita lebih tertarik terfokus pada pakcik ni. Akan menarik perhatian kita. Kalau compare sebelum ni nampak ni? Gambar macam ni kalau lalu kat aa, media sosial orang tak nampak sangat. Kalau gambar yang ni yang latest ni lalu kat media sosial mata kita terus snap snap tertarik kat sini. Nampak? Ha fokus. Ada ada banyak lagi trik fokus ni. Contoh cik fokus lain kan. Uh, saya boleh letak contohlah saya duplicate pakcik ni. Jadi uh, jadi oh, saya, du, oh, saya duplicate pakcik ni jadi banyak. Duplicate. Duplicate. Okay. Ni pakcik ni saya letak saya bagi banyak pakcik ni. Sekejap eh. Oh. Contoh. Pacik ni saya gandakan kali banyak. Pakcik satu. Pakcik dua. Okey. Pakcik tiga. Contoh dia ada banyak trik untuk kita nak bagi orang fokus kat kita punya subjek. Okey. Contoh ni ada pakcik. Tiga pakcik. Okey. Tiga pakcik ni tak adalah menarik sangat. Tak tertarik mata dia. Tapi kalau kita tambah satu pakcik ni jadi special. Kan benda sama. Kan kita akan buatkan gambar ni lebih menarik sebab ada benda untuk difokuskan. Okey. Okey nampak? Okey sekarang anda kata background ni tak ada pun. Okey. Anda kata background ni tak ada. Ada tiga pakcik je. Ini nampak semak, serabut. Apa hal pula ada tiga pakcik ni? Ha, nak fokus mana satu? Kita tak tahu nak fokus apa. Sebab ada tiga pakcik satu besar, eh, bolehlah. Satu yang besar ni membantulah untuk kita fokus. Tapi still rasa macam apa benda lah ni. Ada tiga pakcik kan? Ha, tiga benda nak difokus. Rasa macam serabut. Saya boleh tambah efek kat dua ni. Hilangkan dia punya fokus. Dengan saya buat yang dua ni black and white. Ha, uh, majap mana ni? Ni tengah. Ha, ni. Atas ni. Ha. Sini. Eh, tak nak ni nak, nak depan. Okay, yang black and white ni letak kat pakcik yang ini. Okay. Lepas tu pakcik yang depan ni pun saya nak black and white juga. Bukan semua depan je. Ha macam ni. Ha. Macam ini terus kita boleh fokus gambar tu. Nampak? Design daripada tadi macam semak, serabut, sakit mata. Bila kita buat macam ni, kita terus nampak tertarik iklan ni. Sebabnya iklan tu ada value fokus. Ha, padahal iklan tu, padahal iklan tu lebih kurang je. Ha, guna konsep ini saja. Sekejap, mana tu ni? Eh? Ha ni. Asalnya kalau gambar iklan macam ni kita akan rasa annoying tau. Iklan ni. Batu pun kita macam tak rasa menarik pun. Tapi bila kita bagi dia satu benda untuk difokuskan, iklan ni terus nampak menarik. Betul tak? Ha, okey. So itulah antara tips saya, bagi fokus dulu. Kebanyakan fokus ni banyak orang salah. Orang usahawalah lah contohnya orang ini yang designer kadang pening tau. Sebab kebanyakan orang usahawan ni bukan saya nak kutuk ke apa. Kebanyakan ni case designer kebanyakan owner produk ke apa, klien, dia akan cuba minta, oh letak ini, letak itu, letak ini, letak itu, letak ini, letak itu. Jadi terlalu banyak benda untuk difokuskan dalam kita punya satu desain iklan. Jadi iklan tu jadi no point. Dia punya efek tu akan berkurangan. Sebab apa? Satu, sebab first matlamat utama dia untuk tarik perhatian gagal. Itu iklan. Gambar iklan adalah untuk menarik perhatian. Bukan nak letak lah itulah iklan, itulah promosi, itulah maklumat nak beli kat mana, link website kat situ, dia punya uh, dia punya QR code kat situ, dia punya uh, dia punya peta dan macam kad kahwin dah. Ah uh, semua benda nak sumbat kat situ. Tu yang jadi tak efektif. Itu masalah. Ah uh, kalau banyak usahawan faham benda tu, dia akan tahu dia akan lebih optimum lah dia punya mungkin dia nak satu tu benda diletakkan tapi dia mudah faham apa yang ada bagi kesan apa yang tak bagi kesan. Okey? Itu bab design. Ha eh sebab tadi tanya soalan tadi saya lupa dah apa soalan tadi sebab ha ni tadi domimi ni macam ni nak ga, jadi gambar tu menarik kan supaya orang nampak tertarik. Bagi fokus. Itu dulu. Kalau dapat buatkan orang fokus pada gambar kita itu kerjaan yang pertama. Ha, kerjaan lain maybe kita buatkan satu benda yang interesting lain ah ha, daripada contohnya muka tersenyum nampak muka tersenyum sambil tuang makanan ke apa kan ah ha, fokus dapatkan fokus orang dulu bila orang tu dah fokus orang akan orang tu akan tahu eh bila orang tu dah fokus berjaya tackle dia punya fokus kita boleh ajak dia tengok sesuatu lain pula contoh kalau orang tu dah fokus tengok kita gambar kita macam ni uh tengok ni kan kita tengok apa benda tu dia tunjuk tu kat sini sini tu apa benda oh ada link ha Barulah kita dapat kita punya target tu. Kalau tak, fokus tu tak ada. Awal-awal lagi kita dah kalah dah. Okay. 10.56. Pukul 11 saya tutup. Salam, oh, apa tadi? Ni ada ni, salam bang. Apa pendapat abang tentang teknologi update? Apa tu? Saya tak tahu teknologi update tu apa. Abang boleh review sikit pasal Windows 11 ke? Saya tak ada video 11, saya pun malah nak try install. sebab benda tu tidak tak optimum lagi. Benda tu tak finalize lagi. So, entahlah. Orang kata Disember ni baru keluar kan. Jadi kena tunggulah. Ah sebab kau tak, tak tahu kenapa dia punya apa dia punya improvement dia. Macam kes saya, tersilap pasang bateri motosikal, then voltage naik sampai 19 volt. 19 volt. Uish. Saya tak pastilah. Ah, motor susah sikit. Bab elektronik saya mungkin boleh cakap sikitlah lah. Tapi bab motor ni saya tak, saya tak faham konsep motor. Saya, saya tak cuba untuk fahamkan sebab saya tak minat main motor. Ah, tu yang payah sikit bab motor ni. Hmm. sejuk pula lah Oi, oh, 10.57 Okey sabar hmm. Assalamualaikum Bang, edit editor video YouTube guna Adobe Premiere Pro ke? Yes, saya guna Adobe Premiere Pro Edit video ke guna PC Dan edit video Dan edit video kena guna PC custom ke? Tak Boleh, dia pakai PC biasa Eh, laptop uh, Tak payah custom pun Pakai laptop boleh, yang dah premade punya laptop, apa komputer pun boleh saja. Tak ada masalah. Sebab sekarang banyak komputer dah okey sebenarnya. Macam saya kata tadi, kalau nak pakai laptop, at least pakai 4300U dah okey. Ah uh, RAM tak yalah 8, RAM tu naik lah sampai 8 apa sampai 16 belas uh, GB. Itu je lah. Ah uh, okey dah. Tak ada masalah untuk edit video ke apa. Tak perlu custom PC pun. Kalau jujurlah custom PC ni, Kelebihan desktop ni adalah dia tahan. Desktop akan lebih tahan daripada laptop sebabnya kalau desktop bila ada sesuatu yang rosak kita boleh cuba untuk repair. Kalau laptop bila rosak kita susah nak repair. Ah sebab kebanyakan rosak dekat motherboard. Kalau hard disk rosak kita boleh settle lagi tapi kalau dah motherboard rosak nak tekan power tu tak hidup dah. Ah kadang-kadang tak boleh lah. laptop Laptop senang guna tapi kalau rosak susah nak repair. Sebab tu desktop tahan lama lagi. Itu kelebihan desktop lah. Kekurangan desktop pakai elektrik banyak. Laptop kurang elektrik, jimat sikit. Cuma laptop tak tahan lama. Okay. Dan laptop pun boleh buat key mana-mana saja. Hmm. cembeng. Eh. Kalau record guna phone memang cepat overheat ke? Yes, memang akan cepat panas. So far semua kok semua handphone yang saya guna kalau guna kamera lama-lama dia akan panas. Sebab kenapa? Bila kita guna kamera, kita bukan hanya simply guna kamera saja. Kamera tu melibatkan banyak banyak benda. Kamera daripada lens itu kena hantar fail kena hantar feedback feed daripada lens tu masuk ke kita punya kita punya uh, kita punya prosesor. Ah uh, prosesor itu kita kena proses. Proses file daripada kamera tu sebenarnya banyak tau. Data tu besar. Jadi komputer komputer kita ataupun kita punya prosesor dekat handphone tu kena proses. Jadi akan berat. Ah uh, dia akan jadi panas. Bila proses dia akan panas. Panas akan keluarkan haba. Bateri akan cepat habis. Kalau haba tu tak dapat dibuang, lama makin lama makin panas. Sebab tu saya cadangkan kalau nak guna handphone, kamera kat handphone secara lama, kalau record sikit-sikit tak ada masalah. Kalau record lama, letak heatsink. Ha heatsink solution saya tu lah. Saya dah buat video banyak kali sebenarnya yang heatsink ni. Sekejap eh contoh. Saya saya dah tunjuk dah eksperimen kat korang. Kalau kat, kalau siapa tengok video eksperimen pasal heatsink dekat komputer ni saya dah dekat handphone saya dah tunjukkan. Okey. Contoh ni ada handphone saya Saya zoom out sikit Okay Ni handphone saya kan Okay Kita jangan letak heatsink dekat bawah ni Bawah ni Bawah ni adalah bateri Bateri adalah Kalau guna banyak Berat Dia akan panas sikit Tapi tak panas sangat Ah, ha, Yang panas dekat bahagian prosesor kita ni Prosesor kita ni kat belakang ni Ni prosesor kita Sekejap saya tengok ada tak saya punya barang Saya dah buang pula. Saya dah buang apa handphone yang saya bagi saya dah bagi kan handphone dah buang. Okey, dia akan panah kat sini. Bila kita rakam kat sini, dia akan proses kat sini tau. Air sini ni, air sini, air sini, yang ni processor ni saya tak tahu lah design dia macam mana yang model saya ni. Dia akan panah kat sini. Ha, jadi kita boleh tepek kan kalau kita pakai heatsink kecil macam ni, saya dah buat eksperimen eh. Heatsink kecil macam ni, kita punya performance akan improve 5%. Ini kecil ni. Ha, kecil je. Sikit ini pun kita tepek je heatsink ni dah improve 5% kita punya performance. Tapi kalau kita letak heatsink yang saiz ini, kita boleh improve dalam 22% ke 23%. Besar besar sikit je. Ha, ini optimum. Saiz optimum kalau korang nak beli, saya dah letak link cari video saya tu balik, ada link dia semua. Letak yang ini. Ada hiss, ada dia punya thermal pad untuk lekatkan kat sini. Dan thermal pad ni tujuan untuk transfer haba daripada kita punya handphone kepada kita punya Ising. Dan ini akan buatkan handphone kita boleh shoot video lama, no problem. Haba tu semua akan dibuang, buang. Okey. Tak ada isu overheat sangatlah. Ah saya rasa so far saya guna cara macam ni, tak ada dah isu overheat. Ah nak main game ke boleh je. Kalau buat macam ni kan, main game kan. Ah, tak ada. Mana tanggal pun. Ah kalau benda ni lama-lama dah berabuk sini, dia akan kurang melekat basuh je sebab ini pakai silikon silikon kalis air. Ha. Ini pun harga 2-3 ringgit je tak ada masalah. Ini harga 2-3 ringgit, thermal pad ni yang hising ni ada harga 5 ringgit je tu. Ha. Murah saja. Solution yang murah, 5 ringgit, 6 ringgit punya solution bawah 5 ringgit kita boleh improve kita punya handphone performance dia. Boleh guna record shoot video ke, nak buat live ke lama-lama no problem. Hmm. Okay. Oh ku sebelah dah. Ku sebelah. Okay. Last soalan. Last soalan. Last soalan. Last soalan. Ku sebelah. Saya nak main dota lepas tu saya nak. Tidak. Okay. Wait eh. Uh... Apa yang soalan yang menarik? Saya nak ambil soalan last ni, soalan last yang terakhir. Hmm. Eh. eh, eh. Apa maksud TI? Saya tak pasti apa maksud TI, tapi saya bukan nak baca soalan ni sebenarnya. Saya tertekan ter soalan lain. Uh. Apa tadi soalan saya nak baca tadi? Ah ni. Bang, nak tip marketing dekat media sosial seperti, seperti IG untuk mula-mula start business. Tips marketing dekat media sosial. Okay, kalau macam IG, dia dah fokus for sure content. Kalau nak main marketing dekat media sosial, itu content lah. Content marketing. Kalau marketing guna iklan pun marketing dekat media sosial. Uh, tapi iklan dah game lain. Saya bukan pengiklan sangat. Saya content creator. Saya lebih pada content. Jadi kalau nak content, kuasai lah penghasilan konten yang menarik. Nak kuasai konten yang menarik, first kena faham dulu konten tu apa. Ha, ah, macam saya dah ulang banyak kali, setiap kali lah saya cakap. Konten itu dah, konten tu dah dari, dari segi bahasa, konten tu adalah kandungan. Untuk kita punya content marketing, content creator, konten itu adalah kandungan bermanfaat yang menarik dan sesuai pada audiens yang kita sasarkan. kan. Penonton sasaran kita tu mesti sesuai dengan konten kita. Okey? kena kenal dulu audiens kita siapa. Dah kenal audiens, kita kena uh, fikirkan benda yang mena apa yang menarik pada dia orang. Okey. Dah fikirkan apa benda yang menarik pada dia orang, pastikan benda tu uh, benda tu bermanfaat. Ha, dia mesti sesuai, menarik dan bermanfaat. Ha, baru kita boleh teroka lagi. Apa benda yang sesuai, menarik dan bermanfaat tu? Benda tu mesti relevant, menarik dan bermanfaat. Dah kenal dah tahu benda tu barulah kita teroka. Nak medium apa? Kalau gambar, kenalah buat gambar aja tu. Gambar tu mestilah sesuai dengan audiens kita. Sesuai satu hal. Kalau sesuai tapi tak, tak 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 menarik, no point. Kena buatkan dia menarik. Menarik macam mana? Kalau untuk audiens kita budak, menarik itu macam mana pada budak? Budak tertarik pada benda yang colourful. Ah, ha, kena buat benda kita punya gambar ke video tu colourful. Kalau buat audio, audio pun kena colourful colourful ni maksudnya kalau la kena ada bernyanyi, lagu-lagu nampak benda tu meriah. Aa, budak suka. Kalau itu audience kita. Kalau audience kita dewasa ataupun audience kita orang yang bekerja kena profesional. Tengok juga kerja-kerja macam mana. Aa, kalau kerja kerja-kerja dia dekat tempat yang ekstrim boleh cuba apply content-content yang jenis ekstrim macam content pergi apa daki gunung, basikal, macam mana orang menyelam apa apa dive apa sampai 50 meter ke apa kan ah ha, konten-konten macam tu buatkan orang tu tertarik orang yang kerja ekstrim. mungkin produk kita produk berkaitan dengan cover handphone yang rugged punya ah ha, contoh tu kena kenal audiens kita dah kenal audiens kita kena kena cari apa yang sesuai dengan audiens kita ah ha, konten tu apa benda yang sesuai bila bila niche sesuai itu kita dah tahu konten apa yang sesuai kena buatkan konten tu menarik ah ha, dan bila dah menarik menarik saja tak cukup kena ada manfaat supaya orang tu boleh sayang kita punya brand ha, orang tu boleh ingat kita punya brand ha itulah branding sekadar buat content gitu-gitu saja tak cukup branding ada manfaat brand akan kuat ha okey itulah dia ha, dia punya dia punya dia punya medium tu terpulang boleh berubah -ubah. yang penting fundamental dia tu kena faham lebih fundamental dia Eh okay, tu soalan last lah. Ah, soalan last. Saya nak main game DOTA. Abang main DOTA buat live tak? <laughs> saya tak nak DOTA buat live. Lah. Kan kalau kalah buat malu ke? Uh, Okey kalau saya live main game saya akan live main game. Tunggulah. Saya tunggu laptop gaming sebenarnya. Sebab so, ada dua company yang ada tiga company nak bagi laptop gaming kat saya. Tapi sebab prosesor tengah yang latest punya prosesor tengah uh, tengah apa tengah susah ni chip tengah tak cukup jadi dia orang lambat nak hantar kat saya saya duk tunggu ni bila dia orang hantar ni hari tu kata nak kata awal bulan 6 lepas tu pula kata hujung bulan 6 lepas tu tanya balik dia kata tak boleh ni tak sempat lagi nak buat ni ha, chip dia orang tak dapat lagi untuk bagi hantar kat saya maybe uh, bulan 7 lah kot ha, dia orang hantar kat saya saya akan start bukanlah video berani buat ni akan jadi main game tak saya akan buat beberapa episod saya main game dan saya akan buat live main game game tu bukan game biasa saya takkan buat game yang boring saya akan buat game yang ada story supaya apa sebab saya kata apa nak manfaat konten mesti ada saya ada konten konten walaupun saya pergi masuk ke niche main game saya akan buat video main game tu ada manfaat apa manfaat dia maybe sambil main game saya buat sharing ha, ataupun game tu manfaat game tu ada story yang menarik bila story game tu menarik Orang tengok enjoy. Walaupun saya tak power tapi disebabkan story dia best orang tengok enjoy. Ha nampak? Itu style saya. Okey. Itu sajalah. Apa pendapat abang? Okey ni lah ni soalan ni menarik. Apa pendapat abang kalau kita marketingkan produk sampai sanggup menipu? Itu orang kata bila orang duk pegang sangat pasal bad marketing is good marketing mengagut. Merosakkan aa, merosakkan orang. Merosakkan masyarakat. Okey. Kalau menipu tu first bila kita menipu haram ah kita dah menipu pasal produk kita haramlah kita tak ju kita tak jujur kita jual benda yang salah ah kita cakap benda ni boleh buat macam ni tapi kita tipu sebenarnya tidak kita dosa for sure itu bab agama okey settle buat tepi bab etika ah bab apa kesan dia pada masyarakat bila produk tu tipu tapi dia buat iklan gah-gah dan lepas tu akhirnya kantoi menipu produk tu akan buruk orang lain akan terkesan satu hal kalau produk tu menipu dan berjaya orang lain akan tengok oh produk tu tipu jaya aku pun buat so banyak akan ada wujudnya produk-produk menipu yang berjaya Aa, ada produk menipu tak berjaya ada produk menipu berjaya jadi akan ada lambakan produk yang menipu je akan hasilkan produk-produk tu ada consumer consumer akan banyak terbiasa dengan penipuan-penipuan jadi consumer tu makin lama Wujudkan satu generasi yang menipu je Yang tidak dia percaya. Ending dia, masyarakat tu tidak berkualiti Bila masyarakat tak berkualiti Ekonomi akan slowly down, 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 down Sebabnya tak ada production Ah, ha, Production tak bagus kita, kita tak jadi orang yang produktif Masyarakat tidak produktif Sebabnya punca-punca tu Bukanlah saya nak kata disebabkan peniaga dia menipu, masyarakat terus rosak Bukan, dia kumulatif Peniaga yang menipu Kita punya apa pilih aa, pemimpin yang tidak cerdik pemimpin yang otak dia pendek yang tidak boleh fikir secara kritis ha itu semua merosakkan masyarakat slowly aa, parenting makin banyak parent yang tidak belajar ilmu parenting main balon je anak tu buat pelik-pelik kan ada yang is isap vape depan anak ha nampak parenting semua tu kumulatif peniaga-peniaga yang terbiasa dengan menipu pembeli-pembeli yang aa, beli barang. Tak tahulah apa masalah pembelian. Ada banyak masalah. Benda-benda tu kumulatif yang akan membuatkan masyarakat kita makin lama makin tak berkualiti. Makin rendah dia punya kualiti makin kurang jadi orang yang produktif. Ending ekonomi jatuh masyarakat teruk. Ha, negara akan ganap. Okey tujuh sajalah. Saya dah penat cakap saya Mak Jumpa lagi pada live akan datang. Selamat malam. Okey jangan lupa follow Berani Buat. Subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq. Assalamualaikum. Okey, bye-bye. Dota time.